Guys, Raya dah nak dekat ni Time ni lah korang nak belanja mak wow. istri, wow. kau Ni isteri kau Kau dah maksud rendang raya ni Peti ais kau sekarang mana muat guys Ni peti ais serendah RM98 sebulan Dibuzi pula serendah RM1 je Maksudnya kau bayar RM1 kau dapat peti ais Kau tunggu apa lagi? Tekan ni whatsapp kau korang wow. Mesti ni guys aku tunjuk kau korang Peti ais ni kenapa kau kena beli Ada smart inverter compressor Memang sangat-sangat jimat elektrik Si ada 10 tahun warranty lagi. Saiz dia pula 694 liter kau tengok. Lagi tinggi pun aku. Jom kita tengok dalam dia guys. Sangat-sangat besar ada 1 2 3 4 5 6 tingkat guys. Dan juga kat belah sini ada 1 2 3 4 tingkat. Okey, untuk freezer dia pula. Kalau kita buka ni sama jugalah guys. Kau boleh tengok ada 1 2 3 4 5 6 tingkat dan juga ada dua untuk belah sini. Yang dekat sini dia guys bahagian ais dia. Sebab apa? ada tempat ais dengan air dekat sini yang paling best ni guys peti ais ni boleh kontrol pakai wifi kau boleh guna phone korang untuk on off check kalau tak tutup rapat pun boleh siap ada hygiene fresh lagi guys yang mana dia akan sedut semua bau-bau peti ais ni hilangkan semua bau tak kisahlah ikan ke apa yang paling best guys ada pintu rahsia kalau kau malas nak buka pintu besar pintu kecil pun boleh ni kau boleh ambil lah kau nak ambil biskut ke kau nak ambil bula-bula air apa-apa je lah guys Kau boleh letaklah lah benda yang senang nak ambil Tak payah pening-pening guys And paling best ada tempat ais dan air guys Kalau korang tengok sini Tekan bahagian ais hancur Semua ais yang telah dikisar dekat sini guys Macam ABC Kalau korang nak ais yang dah siap besar Nampak tak guys? Ais besar pun ada Dan obviously Air besar Boleh minum sampai esok Maksudnya kau bayar RM1 kau dapat peti ais Kau tunggu apa lagi? Tekan di whatsapp kau Assalamualaikum, what is up guys? Welcome back dekat um, podcast nombor satu Malaysia. Setuju ke tak setuju? Setuju. <laughs> setuju. Jadi sebab ada bau-bau ni, bau-bau ni bukan nak kecam saya setakat. Okey okey okey. Sebab kita ada sembang back apa ni? Belakang stage ni kita ada sembang pasal a uh, kan. Ni ha. semua so, tak masukkan pun untuk a SP yang tak ada value tu betul tak? Betul okay. uh. memang tak masukkan tapi <laughs> itu game to media sebab macam tuan pun dah lama main media kan. Alhamdulillah 2 tahun tak 2 setuju. tahun kan eh, sebab site hmm. tak silap saya 2000, 22 kot saya start notice tuan Betul tak? Saya saya start tu Bebas pada yang ni 2019 2020 saya sambut belajar Waktu PKPB PKP B, PKPB PKP And then waktu tu saya buat Dengan YouTube ni lah Kalau macam TikTok TikTok Waktu tu juga PKP Saya buat YouTube tu mula First kali buat YouTube Tapi tengok YouTube macam tak ada jalan ni kan hmm. Buat TikTok tiba-tiba Viral pula. Oh okay. Sebab saya rasa saya notice Zaman masa tu Saya still duduk dengan mak saya lagi Tak silap saya lah Tapi mungkin ter terconfuse dengan video lain hmm. Um, so first sekali guys, kita ada Izat. Okay, Izat Daniel. Okay. Terima kasih sebab datang Pada podcast kita ni. Um, daripada Ampang jauh datang. So yang tak kenal Izat lagi, Izat boleh perkenalkan diri. Okay, baik. yang boring. Yang best dengan cerita lagi. Okay. yang boring okay, nama saya Muhammad Izat Daniel Biabdullah. Umur... 25 tahun muda Izan. <laughs> tak apa, apa, apa. <laughs> 25 tahun uh, lahir di Kuaman Terengganu, Datang di Marampang. Pang. Oh. Saya orang Terengganu. Uh, orang kata set penyu. Kalau okay. tu sekarang tinggal di Ampang lah. Oh iya yeah, kan? Mm -hmm. Saya dulu belajar kat Terengganu. Belajar kat mana? Kuala Terengganu. UMT? Tak, dekat Kubang Wujuk. Pernah dengar tak Kubang Wujuk? Tak pernah. Sebelah MTS. Saya duduk kat Kemaman Sepadang dengan Pahang. Oh ok, Kemaman jauh. Jauh, okay, jauh. Okay, Kemaman. Um, alright, so ok guys. Um, apa pun dia aku nak cakap <laughs> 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 ni. dah jam. So, tadi kita buat lama kan. So oh. macam otak ni dah jam. Saya so, <laughs> tak ada ok lah. So Izzat kau sebenarnya special lah bagi aku lah mm. Okay Sebab Eh kita cakap apa saya ke aku dia Layu lah aku lah, kita sebaya kan Kita santai eh. ha, So Special lah sebab Tak pernah lagi Tak tahu lah orang lain kan So aku sini dengar uh, Perjalanan budak sekolah Henry Geni Sampai kan jadi personality yang kat social media lah Mungkin lah ada pernah keluar berita ke apa Tak tahu pasal budak perjalanan sekolah Henry mm. Geni ni tapi yang ni macam betul-betul personality tu And aku pula Yo macam <laughs> macam So kita ada banyak benda nak tanya lah sebenarnya mm. Okay First kali lah kan Kita Pergi paling basic Kenapa hmm. kau boleh masuk yang ni Mat? Nak aku cerita daripada awal lah Cerita daripada awal Sampai esok pun tak apa Sambung je Okay baik uh, First kali lah waktu umur 12 Waktu UPSR Waktu tu dah habis PSR tau So kita ada masa yang nak menentu, uh, nak masuk ke sekolah menengah Betul tak? Okay. Waktu tu pun banyak masa lapang yang tak digunakan lah Aku pun waktu tu suka-suka aku memang Budak-budak madadah kan hmm. Waktu pakcik-pakcik aku -pakcik pula ada yang set dadah kan Jadi Menjadi satu tanda tanya tau Sebab apa? Sebab terpengaruh daripada cerita sebenarnya Aku memang jujur aku cakap Set dadah memang terpengaruh daripada cerita Okay. Aku tengok dalam cerita kan. Ui, ni dadah, dadah. Jadi aku nak ada tanda-tanda tanya. Macam mana rasa dada? Ah tu yang menjadikan aku terjebak dengan dadah umur 12 tahun lagi sah. So. 12 tahun uh, waktu tu de kalau dekat Felda ni orang tahu. Kau pun tahu kan Felda macam mana? Felda memang tempat yang paling banyak ah. Pel kuda famous and then beralih kepada batu ais and then pindah ke morfin bila terlibat dengan morfin ni lah. Ubat-ubat. Biasa kau pernah tengok main injek tu kan? Uh, Morfin bukan yang macam dekat perang. Ada perang tidak bagi. Oh, yang tu yang dadah terkawal. Ni dadah okay. yang tak terkawal. Bagi aku kan orang cakap dadah kat hospital ni dadah terkawal. Aku tak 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 tahu sebab apa ubat-ubat yang aku jumpa kat hospital tak ada dekat dadah-dadah kampung ni. Mungkin. Ha, kita, kita orang kita cakap um, lain sangat. Macam cakap oh, morfin tahan sakit betul tak? Hmm. Tapi cara guna, cara hisap pun lain. Memang tak jumpa lah kat hospital nak cakap. Hmm. Tak tahu dari mana datangnya dadah ni. And then umur 14 tahun terlibat dengan jenayah. Sekejap. 12 tu dah isap dah. Dah isap lah. You see. Mereka dah lepas dari tu dah isap. First kali gam lah. Ah, hisap Isap gam. Gam kasut tu ke? Bukan. gancak senapang. Ah, jangan balik cari lah. tak, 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 Tapi yang gam, gam kasut tu betul lah. Ada orang guna isap gam kasut ke? Tak ada eh. Biasanya kita orang dapat gam ni dekat bengkel tau. Bengkel, motor. Ah biasanya dijual RM10, RM8 boleh dapat. Uh, jadi Isak dengan Isak Gam, Isak Ada terlibat dengan jenayah. Umur 14 dah pecah rumah, curi duit mak. Ada satu peristiwa. Nak, nak dengar tak? Lah? Boleh panjang kan? Boleh, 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 boleh. Peristiwa janganlah aku cerita dekat dekat online podcast yang okay, podcast. Boleh, <laughs> boleh, boleh, Satu peristiwa yang buat aku menyesal sampai hari ni lah. Uh, waktu tu aku dah tak tidur dalam 4 hari yo. Oh. Oh. aku tak bawa tisu. Aku rasa aku nangis. Aku tak apa-apa cerita. <laughs> dah tak tidur dalam 4 hari. Tak tidur dalam 4 hari dah tak normal otak oh, kita tau. Oh. Jadi mak aku ni seorang peniaga kedai makan Bapak aku seorang driver bas sekolah lah Setiap kali orang balik semayang masjid eh, yang subuh Dia akan singgah dekat kedai mak aku dulu Jadi ramai lah dekat kedai mak aku ni Aku dah tidur 4 hari Balik Aku nak minta RM20 je dengan mak aku Nak minta RM20 Aku pergilah minta dengan mak aku Mak aku tak bagi Sebab apa? Sebab dia tahu Kalau dia bagi RM20 ni Anak dia sakladah Jadi dia tak bagi Dia nak elakkan daripada aku sakladah Dia tak bagi Apa cara yang aku buat Nak dapatkan RM20 tu Aku mengamuk. Waktu tu kita dah tak fikir tau, otak dah Dah, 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 dah. Waktu tu pekuda-pekuda kuda yang, yang aku fikir 20 ringgit kan Jadi apa cara aku protes Ambil nasi dagang tu aku lempak Dekat orang ramai Bapa. Itu yang buat aku rasa macam Aduh, kenapa aku buat benda ni ya? Kenapa dulu aku tak pernah fikir Buat tipu rasa dengan aku Dulu, dulu memang tak pernah fikir tau Jadi waktu bayar-bayar -baya tu memang Dah tua-tua sekarang Keluar, masuk je ni Baru rasa nak menyesal jadi umur 17 tahun kena tangkap a uh, atas kesalahan pecah rumah dekat uh, Maran Pahang. Jadi start situlah bermula kehidupan baru di Handegri. Okey, faham tu basic sinopsis lah. Ya, uh, uh, Okey, so, tapi kita nak go in depth lah kalau boleh kan. Sebab okay. benda ni sangat-sangat interesting. And sebelum kita sembang lagi mendalam, pada pendapat kau sendiri Ainzan, uh, kau rasa zaman dulu kita panggil tu zaman dululah sebab macam dah almost 10 tahun, 11 tahun lebih kan oh, lebih 10 tahun dengan sekarang ni tahap tahap teruknya ataupun ter budak-budak muda yang dah diekspos dengan dadah lagi teruk ke lagi tak teruk. M M M orang yang rasa nak cerita ni. Boleh duduk sini eh? Ya? Boleh boleh. Okay. Macam mana pun Buka sleeper ke baring pun boleh. boleh boleh. Okey. Dulu uh, dia budak-budak remaja lah zaman-zaman uh, kita, dulu, kita, dulu, kan? kita dulu kan. Dia teruk tapi otak menunjuk tau. Zaman sekarang budak ambil dadah, dia menunjuk nak bagi tahu orang, "Oh, aku isap dadah. Aku buat ini, buat itu, buat ini." Nak nampak lah dia ni seorang macam gangster lah orang kata. Kan? Dulu budak-budak yang isap dadah dia, dia isap dadah tapi dia malu nak bagi tahu orang. Kawan-kawan pun tak tahu yang dia isap dadah. Sekarang yang terbaru flavor mushroom, you tahu right? kan flavor mushroom. Oh. Tahu kan? Right? Yang flavor sejenis cecair yang dituangkan dalam pot orang panggil uh, pedem Oh dia orang, dia orang isap pendam Dah tahu benda tu salah Tapi dia nak heboh dekat media sosial Dekat sale, kat Facebook lah Dekat IG Lagi-lagi kat TikTok Memang uh, Orang kata Nak pergi dunia khayalan Khayalan Ambil flavor mushroom Bagi aku yeah. Ya Allah Benda tu aduh Benda tu efek dia lagi teruk Daripada dadah-dadah yang aku pernah kena Pernah isap Mushroom ni lebih teruk Aku empat kali isap mushroom Empat kali overdose Empat kali sampai hospital Sampai hospital Empat-empat kali Siapa yang ingat waktu tu Memang Aduh, ya Allah. Rasa macam nak mati. Ha, kalau dadah-dadah lain, dia memang semua dadah bahaya. Tapi yang paling teruk ni mushroom ni. Jadi, generasi yang dulu dengan generasi sekarang ni, lebih teruk saya rasa yang sekarang, sekarang ni. Um, interesting. Um, berbalik pada first point tadi, bila kau cakap yang kau terkesan daripada TVT cerita-cerita semua kan? Hmm. Sebab, Baru-baru ni ya, aku ada buat satu podcast dengan seorang ustaz ni, hmm. Ustaz Fadli, seorang perukiah. Perukiah. So, cerita macam-macam sihir, hmm. um, pelaris kat kedai makan, apa semua tahu yang pelaris semua. Yang pelaris okey. Lepas tu ada satu part tu, tuan boleh cakap pasal minyak dagu. Okay, okay. Minyak dagu kan nak attract orang kan, nak jadi hmm. kekasih. Hmm. Pasung bila aku tengah edit podcast tu, satu benda yang berdegar dalam fikiran aku apa tahu Izat? Aku fikir Adakah podcast aku ni Akan menimbulkan keinginan Untuk orang yang Sebab kita buat podcast Niat kita nak mendidik Masyarakat oh, orang Masyarakat Ni maknanya Keburukan minyak dagu Ni cara untuk amanah harian Untuk Allah lindung kita mm -hmm. Tapi adakah dengan aku post ni Aku hanya create awareness lagi Untuk minyak dagu Dan orang nak pergi cari Sebab tahu oh, Boleh cari awet Boleh cari ni Adakah tu So macam benda tu Aku macam berlawan Dengan diri aku sendiri ya. Dan mm. masa aku tengah Nak release podcast tu tak apa yang penting Allah tahu niat kita apa kita nak educate masyarakat so bila berbalik kepada educate masyarakat ni teringatlah point kau cakap tadi drama-drama tadi sesungguhnya hmm. dia orang bukan niat nak bagi budak-budak isat dada hmm. tapi like adakah positif bagi awareness tu lebih besar daripada Kesan yang mana negatif Iaitu budak-budak sendiri Macam curious Apa dah ni Macam Sebab mm. kau sini cakap Kau tak kesan daripada benda tu betul mm -hmm. So kau rasa macam mana Kau rasa like Positif tu lebih besar ke negatif tu Dia macam ni Sepatutnya uh, Kitalah uh, Waktu tua aku lah kan Waktu umur yang Baru nak ambil dadah Kena buka minda tau sebab tu orang, kata, orang uh, cakap the power of mind. Minda kita ni badat paling terjun. Kalau kita tak kembangkan minda kita, hancur kehidupan kita. Hmm. Jadi daripada cerita tu, kita hanya ambil yang negatif. Hmm. Ha, sebab kita tak nampak yang positif. Jadi di bayi-bayi waktu umur yang belasan tahun dulu, memang fikir nak keseronokan orang kata kan. Jadi tak nampak pun benda-benda baik. Sedangkan pun nasihat daripada mak bapak pun kita tak ambil. Hmm. Kita lagi melawan daripada mak bapak kan. Sepatutnya, di awal generasi ni kena ada pantauan di belasan umur tahun ni belasan tahun ni hmm. kena ada pantauan daripada ibu bapa lah ha, sebab tu kalau kita tengok dalam nak masuk sinema kan 18 tahun tak boleh masuk ha, sebab ada ada benda-benda yang tak patut ditunjukkan pada uh, generasi di belasan tahun ni ah uh, I see betul juga yang 13 tahun ke bawah pula hmm. lain kategori, kategori dia kan so interesting and kalau perasaan bila dulu-dulu lah, sebab sekarang pun tak tahu TV macam mana aku tak tahu TV tapi dulu-dulu hmm. bila start drama kan ada you ada 13 uh, kan? Pemulaan uh, drama kan? Uh, uh, so betul jugalah. Okay tak apa. Um, so bila dah mula-mula sekali tu, kawan-kawan dah -kawan yang ambil. Pertama sekali, ha. dia cakap ni ya. Ni cerita the real story ya. Eh. Uh, pakcik sebenarnya. Ya. Yeah, eh? Waktu tu aku dengan pakcik aku. Uh, pakcik. Ya, boleh tahu tak be beza umur berapa? Pakcik tu uh, aku dalam umur 12. Dia masa uh, sekolah menengah. Muda lagi Mungkin dalam font 3 Waktu tu Pakcik aku ni Macam abang ni. lah Tapi yang peliknya kan Yang pelik Sebelum aku masuk Endergeni Dia berhenti Isyak dadah Yang tak boleh berhentinya aku oh. <laughs> Tapi Dia yang ajar aku Isyak dadah ni Bukan nak cakap ajar pun tak lah Sebab aku yang pergi cari dia Aku yang nak dadah Tolong Nak ajar Cakap macam tu kan Nak ajar Dua Sebaris ke waktu tu Jadi Sebelum aku masuk Endergeni Dia berhenti Dia memang Normal terus memang, Dia pula marah Aku isyak dadah tapi aku dah tak boleh berhenti sebab tu orang cakap dadah ni tak ada benda pun yang sedap. Dadah ni tak sedap. Orang bohong lah kalau orang cakap dadah ni sedap. Tapi sebab apa orang isap dadah berulang-ulang kali? Sebab ketagih. Ketagih tu yang kuat tu. Sampai sekarang orang yang terjebak dadah ni. Pemulihan untuk dia berhenti isap dadah sepanjang hayat. Sampai dia mati tu dia kena lari. Dia kena berlawan dengan diri, diri dia untuk berhenti isap dadah. Ha, jadi macam aku sekarang eh. Cara aku nak berhenti daripada dadah Cara aku nak lari daripada dadah Aku tak duduk kat kampung Di mana tempat aku kena dadah Aku bawa keluar, di, Bawa dia Dia keluar dia, Memang keluar pada hari ni Aku tak duduk dengan keluarga Balik dengan keluarga Dua minggu ataupun Seminggu Ciao Duduk kampung pun Orang jarang nampak aku Dekat luar Nampak kat rumah je Kereta ada kat depan tu je Jadi aku buat Berhijrah diri aku ni Adakah kampung tu Mengingatkan kau pada dadah tu? Haa Ini satu lagi Bahayanya dadah Dadah ni Rindu tau Kadang kita duduk seseorang eh, duduk seseorang tiba-tiba rasa macam ish, best ni kali seorang ni best juga. Ha, kan macam kau cakap dia tak sedap. Jadinya bila kau rindu tu kau rindu apa sebenarnya? Kau rindu bukan rindu kesedapan sebab tak sedap. Ha. Jadi dia rindu apa tu? Boleh explain tak? Okey, dadah ni. Ni cerita ni supaya orang ambil yang ambil yang baik. yang baik eh. Jangan ada tanya-tanya pula -tanya dalam Aha. otak tu. Dadah ni dia buat diri kita berubah tau. Macam mana kita daripada kalau kita ambil sedadah, Uh, kita nak buat kerja Dia akan buat kerja Satu kerja tu kerja tu main phone lah Isak dah dah Isak je batu ni Main phone ni Sedar tak sedar Dah pagi esok lah Sedar tak sedar Dah pagi esok Jadi dia galik Fokus je Oh dia uh, fokus Dia fokus And then orang isak-isak Kita boleh cam Dia tengok Tengok dia duduk dalam aircon Dia pun boleh berpeluh oh. ha, Tengok dia punya Kalau kita selak Dia punya bibir ni Dia akan jadi putih-putih tau hmm. Sebab dia kacip Kacip ni gigit ha, hmm. Jadi Dia punya fokus tu Sampai dia Otak dia tengah bekerja. Otak dia tengah bekerja. Ha, itu yang buat orang... Ramai yang mati overdose. Ha. Oh, I see. So, kau hari tu masa yang... Uh, kau masa start tu, kau start dengan apa tadi? Pil puder. Pil puder lah. Daripada pakcik kau sendiri. Daripada pakcik. So, maksudnya... Daripada situ... Kemudian naik kepada apa tadi? Uh, batu. batu. Batu ni macam mana pula? Batu ni... Kalau pil memang betul dia pil lah. Yeah. Oh, tapi dia panggil batu lah. Uh, kalau pil... Uh, kalau... Ais ni, mm. kalau bahasa bandar sikit, ais. Dia bentuk dia kan, pernah tengok tawas, tawas ke pawas. Ataupun garam bukit. Okey. Garam bukit dia pecah-pecah-pecah-pecahkan dia jadi akan jadi macam hantu kecil-kecil. Ha, kecil-kecil. Ha, tu macam uh, batu. Mm. Kalau ubat ni, kalau kita sapu sampah, kita akan dapat debu. Hmm. Debu dia pula warna kelabu ke warna kuning. Itu ha, tu uh, ubat. Oh, I see. Faham. So, semua effect dia sama. Semua efek dia sama. Dia, efek ni, ramai yang tak nampak efek jangka masa panjang tau. Yang orang tahu, uh, isap radar mungkin jadi tak tidur, badan letih kan. Yang tu efek jangka masa pendek. Jangka masa panjang ni, lagi teruk daripada jangka masa pendek. Okay. Contohnya kan, uh, kita isap dulu. Jadi, lama tu baru aku dapat efek tau. Efek dia tu, yang lama tu macam tu, tulang kita ni mudah reput. Tulang mudah reput, gigi mudah hancur. Aku, aku. Oh. Kes yang ada yang pecah gigi ni Oh iya yeah, eh ha, Gigi mudah hancur Jadi Saraf kita pun tak dapat berfungsi dengan baik Aku kalau berdiri Tak boleh nak berdiri dalam keadaan lama Rasa macam nak jatuh Itu ha, tu dia punya infek jangka masa panjang oh, I see So Itu efek pada badan Tapi kalau like rasa tu Adakah semua sama Rasa lain-lain Beza-beza sikit, beza, sikit Ada beza, beza lebih ha, kurang beza. sikit, beza. sikit je kan ha. Okay Mak Memang murah Akses di time tu Uh, kalau nak cakap Tentang dadah-dadah Macam aku jen, uh, Jumpa dadah uh, ada Dua jenis kan? Mungkin ada banyak lagi jenis Yang aku mm. tak tahu kan Yang aku jumpa uh, Dua jenis dadah Dadah kampung Dengan dadah bandar Dadah bandar ni macam Kita jumpa selalu kat private party tau mm. Ketamin Ketamin yang biasa tengok Dalam TV mm. Yang isap Guna hidung uh. Tukik uh, Pop uh, Dan Dengan mushroom Ketamin ni K Kalau dia punya Satu gram Kemungkinan dalam Dua ratus setengah Okey. Dua tu setengah satu gram. Sebab tu di kategori dadah bandar. Bandar. Kalau dadah kampung, sebiji boleh dapat RM20 ataupun RM15. Uish. Kalau batu pula, batu uh, ais tadi, boleh dapat dalam RM80. Uh, bila, bila kau, di, kau dah keluar ni kan, adakah pengedar tu dah diberkas? Kau, kau tak tahu? Ramai kalau aku balik kampung kan, ramai aku balik, uh, kalau balik kampung uh, pergi lepak, orang cakap aku sos. Oh ya yeah, eh so, ni macam Punca Ah uh, Hantu polis Oh Orang cakap aku hantu polis oh. Uh, tak tahulah Setiap kali macam Kadang-kadang uh, kalau aku lepak Aku Jujur aku cakap Aku memang tak ada pernah Bagi info mana-mana Kat polis kan Contohnya aku tahu Yang ni dia pernah uh, Penjual dada Penagi dadah. Tapi setiap kali aku Keluar je daripada tempat tu Tiba-tiba dia uh, Seminggu kelihatan Dia kena strat Tempat tu Ah uh, Tempat berkata uh, Penjual dadah tu kena strat Contohnya aku oh. jumpa dia Aku jumpa sembang-sembang Tiba-tiba jalan tiba -tiba, ya, seminggu akan datang dia kena strike aku pun tak tahu orang cakap aku tak tahu mungkin dah ada orang petik ke aku tak, tapi jujur aku cakap tak pernah petik pun atau ha. atau mungkin ada orang ikut kau ke tahu lah. tak tahu orang <coughs> kan ya <Yeah, tos> yeah, tapi just interesting eh <coughs> ya kan? yeah. <Setiap tos> kalau ada yang terjumpa orang tu dia akan kantoi kan? memang orang cakap aku punca Source. Oh, ha. sudah marah tau. eh yeah, sebab tu kan hmm. Lah sebenarnya aku buat konten Buat konten uh, Baru-baru ni aku dapat satu urutan berkenaan dengan flavor mushroom Oh ya yeah. ba, Sebab apa sebab Aku dedahkan kat media sosial ni, eh, aku dapat satu DM ni uh, Dia cakap tak payahlah nak kacau pre orang Jaga jag, Jagalah kain diri je kan tu kan hmm. Daripada orang tak tahu Jadi tahu pula kau buat video ni uh, Dia cakap tu Jadi uh, Tak tahulah orang terkat ke apa Sebab dia tahu aku ada anak Dia tahu aku, ke, uh, keluarga aku Jadi macam Wish uh, Jadi macam Tapi kita nak buat benda baik insyaAllah Allah lindung kita hmm. betul tak? And kalau apa-apa jadi contoh lah, kena kan mm. Ada imah tu, Allah, Allah susun Contoh tu, macam kau pun tak nak masuk yang ni kan Tapi mm. Allah masuk tengok ada imah Kenapa kau mm. jadi macam kau inspirasi dengan orang semua sekarang kan Tapi interesting lah Eh kau dah da buat report polis apa pasal benda ni Belum lagi Tapi kalau jadi apa-apa nanti mesti buat Boleh uh, Aku pun, sebab aku pun selalu kena ugut dalam social media mm. Lagi-lagi block KSPM ni pun hanya Masa dulu-sebelum ni, varian uh, KC Lab pun Banyak orang ugut semua um kawan kawan aku yang lawyer pun dia orang advise untuk terus buat je walaupun so, dia guna fake account. Yes buat je terus. Ah okay. uh, so paling safe ah. Ah mm. uh, okay, tak apa. So bila lepas kau dah daripada dadah tu mm. macam mana boleh tiba-tiba seset jamur rumah orang pula ni? Dia dadah bila dah terlibat dengan dadah hari-hari makanan harian kita, nasi kita lah orang kata nasi kita ni dadah. Jadi nak dadah, nak duit. Waktu tu dengan tak bekerjanya hmm. And then lagi-lagi umur, kan? uh, umur 12, 12 uh, kan? Uh, umur 12 Waktu yang Umur 12 siap ada dah Jadi um, 12 sampai ke 17 tu memang Kena buang tujuh bawah sekolah Kena tujuh bawah sekolah Semua masalah disiplin Nak pergi tak kedatangan tak cantik Kena buang kan Tujuh bawah sekolah Enam bawah sekolah di negeri Pahang Satu bawah sekolah di negeri Terengganu Bapak aku sampai tak larat dah Turun naik, turun naik PPD nak masukkan sekolah uh, Jadi nak duit dengan cara orang lagi lagi tengok fizikal memang orang tengok pun tahu penagih dadah orang yeah. tak ambil kerja kan orang tak ambil bekerja sebab tu aku mencuri first kali mencuri duit, duit keluarga lah and then barulah pergi pecah rumah ke rumah and then kena tangkap atas highway waktu tu atas highway tengah lari daripada polis first time mana kena tangkap Ah, uh, first time sebelum ni pernah nak ke balai tapi tak sampai ke balai Ah, uh, jadi first time kena tangkap tu ya yeah. sedih lagi-lagi yeah. Dah ada anak Memang sejak tu oh, First dah... time kena tangkap Dah ada anak nah, Dah ada anak okay, okay, Kejap, kejap hmm. Kita, kita throwback jap hmm. So basically Dah start merompak tu Umur berapa tu kau cakap? Uh, 15 14 oh, 15, First time 15. lah Dengan kawan-kawan lah Kawan-kawan Okay So Interesting eh Ini antara benda yang aku tak pernah Macam Aku, aku nak cuba Mendalami lah sebab aku, Bukan mendalami Aku nak cuba menghayati cerita ni eh, Sebab Bagi aku memang cerita kau sangat-sangat interesting and inspirational lah sebab kita akan sampai ke climax nanti macam ni okay. kau boleh macam ni kau sekarang tapi aku nak aku tak tahulah kau pernah buat apa-apa interview yang index macam ni ya yang macam tanya macam ni tanya-tanya-tanya ke lebih kepada yeah. cerita basic ke sebelum ni pernah formal kalau podcast pun pernah dengan bros gang oh pernah dengan bros gang pernah pernah bros okay, gang okay. alright so bila cerita pasal yang rompak semua ni masa tu dah tak kenapa kenapa like macam siapa ataupun siapalah yang first keluarkan idea tu sebenarnya nak pecah rumah ni ha nah. uh, kalau mula sekali memang aku selalu ikut orang ah hmm. orang nak eh, dia, orang panggil buat job dia buat hmm. job ah uh, buat job ah eh. ikut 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 And then lama-lama tu kita jadi macam berani tau. Oh. Macam so no, oh, pecah rumah dapat duit. Hmm. Uh, jadi macam uh, one day tu waktu ni yang kena tangkap ni. Aku mastermind tau. Mastermind macam. Oh dah jadi mastermind kan? Oh waktu tu mastermind. <laughs> dia orang BSPM a uh, dia orang ada lagi, lagi satu aku tangkap tiga orang hmm dua orang bebas aku seorang tak bebas sebab mastermind hmm jadi yang dua orang lagi di, dilepaskan dengan jaminan bond aku tak ada bond jadi apa maksud tu jaminan bond jaminan bond ni macam dia orang dibebaskan di mahkamah tapi dia orang buat kena uh, kejamal okey faham jadi dia orang kena pergi JKM untuk buat kejamal aku tak dapat bond aku sebab kena... kau mastermind uh, master, uh, mungkin sebab mastermind lah kot sebab uh, and then Ya yeah, ni yang rasa macam And then malam tu pun Memang aku dah rasa macam Aku lagi-lagi aku fikir dah kahwin waktu tu kan Ni last lah Last aku nak buat aku Cakap dengan macam kawan-kawan Last aku buat job ni Lepas ni tak nak aku buat job Betul-betul sekali betul-betul Tuhan bagi last lah eh? Yeah. <laughs> last aku buat job ni aku, Lepas ni aku tak nak Sebab dah, dah kahwin kan Okay, uh, tu okay. Sebelum tu, kita cerita pasal kahwin tu Like boleh tak kau go in-depth cerita yang kau kena tangkap tu Daripada malam tu macam mana Tak tahu malam ke siang Macam like In-depth lah jalan cerita Apa yang kau buat kat rumah tu Sampai kena tangkap Boleh cerita? Okay Ini jarang Soalan ni memang tak pernah aku dapat Ni kau okay. first time eh. Malam tu kita orang pecah dekat uh, taman Satu taman juga Tapi rumah yang berlainan Okay Jika Dekat dengan taman Rumah aku memang dekat Jadi uh, Dekat taman ni Kita orang tahu satu pot Di mana Phone sebelum dihantar ke kedai Dia akan parking dekat rumah ni dulu jadi aku pun uh, damak. taman tu dah pernah kena pecah tak? Belum lagi. Okey. Belum lagi. Jadi aku orang uh, ya aku tahu info ni, phone ni ada kat rumah, aku pergilah. lah uh, buat ajak ajak member masuk kan. Ini kita masuk, masuk dalam rumah ni. Bila masuk dalam rumah, ni, dah ambil dah semua barang-barang dah ambil dah. Tonggas ke last kali aku ingat waktu tu betul-betul nak duit nampak kena nak keluar pintu belakang, nampak tong gas Ambil tonggel Angkut <laughs> Angkut -tonggel. Tak ada orang kat rumah tu Ke tidur Memang tak ada orang Jadi kita orang memang clear Barang-barang yang Berharga kita orang ambil Jadi uh, Dah tutup pintu dah Dah tutup Dah parking barang semua Tiba-tiba dadah ni Dia kita buat jadi Dia buat Kita overthinking tau Ish Macam mana kalau kantor Aku fikir macam tu kan Ish Nanti polis datang nanti di, Dia tengok cek cok jari Macam mana eh Tiba-tiba fikir -tiba macam tu hmm. Fikiran aku fikir macam tu And then aku masuk Sekali lagi dalam rumah tu Pergi balik rumah tu untuk clear cok jari. Aku oh. pergilah sembuh macam-macam. tu dah balik eh? Dah balik. Dah sampai kat, dekat kita orang parking, parking uh, barang cuy semua kan. Hmm. Dah balik. Masuk balik rumah tu. Aku bawa dua orang masuk rumah tu. Hmm. And ada yang lagi seorang ni. Dia pergi kat SBI. Aku pergi dekat uh, tempat tu. Nak clear cok jari. Spray macam-macam. Aku spray kan nak bagi clear Jadi tiba-tiba owner rumah tu balik. Owner rumah tu balik. Aku tak perasan dia dah masuk rumah. Aku dengar pintu rumah tu dah tutup. Pam. Dah tutup dia dah buka lampu, buka lampu aku lagi kat pintu belakang. Dia nampak ada orang, dia nampak ada orang. Dia pergi kat luar, dia nak check balik kan. Dia call polis. Dia call polis, and then polis pun dah macam kalau kat tempat aku ni memang tahu pecah rumah, ijat. Apa faham oh. tak? Tapi sebelum ni dia orang tak tak boleh nak tangkap tak ada barang bukti. Hmm. Kena pegang tapi tak ada barang bukti. Jadi wah hari tu dengan phone-nya dengan kawan aku dah kena strike dekat server Dah kena ambil kat CVI, dia orang petik pula aku. Dia petik aku, aku dengar uh, kawan aku telefon, "Jat, a uh, polis cari ni." Bila aku dengar polis cari je, aku dah tembak terus nak pergi ke uh, highway lah, kena kat highway tu. Ooh. Dia nak terajang dalam motor, kan naik motor, waktu tu naik motor ah. Uh. Dia nak terajang motor, uh, mula uh, mantul, mantul macam tak fikir lah. Lari lah, lagi boleh lari kan, fikir kan. And then, dia nak angkat kaki sikit je. Eh, berhenti lah, berhenti, berhenti. Aku cek, aku suruh kawan aku tu berhenti. Uh, oh, dia nak angkat kaki maksudnya? Nak angkat kaki Dia macam polis tu Nak terajang motor lah Ada cycle pun macam tu lah Oh, so like Berkejaran macam ni Ha, uh, berkejaran oh, Motor yang... berapa orang? Ha? Motor polis berapa? Motor polis Polis berapa, berapa motor? Dua motor hmm. Itu yang kena teruk Sebab lari Lari kena teruk lah Oh, ya yeah. <laughs> So Berarti Lepas so, tu um, Polis Check Dia check barang Dia check kita punya body semua Tiba-tiba ada Ada form baru Hmm. Ada duit banyak Bawa ke balai lu Cerita kat balai hmm. ha, Itu yang Habis semua terkeluar kat balai tu hmm. Kena psycho sikit Kena psycho sikit Benda yang paling sakit aku kena kan Oh polis main psycho Ah, ha, boleh punya psycho Dia orang ada batang kemar tu oh. Batang macam besi kemar tu kan Dia letak dekat kita punya jari Dia orang kepit Kram Oh macam tu kan ha, Dia kepit nak suruh kita mengaku Baru mengaku Kena sikit mengaku, lah mengaku ah Semua satu satu rumah tu habis Oh yo, macam tu. Tapi memang boleh lah buat macam tu eh. Dia kadang-kadang kekerasan ni pun bagus lah bagi aku kan polis guna kekerasan kan. Bagi aku memang okey lah sebab apa sebab kalau polis just tanya guna mulut kan. Orang tu nak masih boleh menipu tau. Jadi kadang-kadang kekerasan ni pun perlu digunakan untuk kita nak nak tengok pengakuan lah. Tapi kalau dia tak buat salah, kalau dia tak buat salah, polis ni pun.. Tak. Dia tahu ha. kan, dia buat ha. macam kan, tu kalau dia tahu kau dah salah dah pun. Haa, polis ni dia cekadik, sajgo. Mm. Dia orang.. Ibu kau sendiri cakap ni, nama ijad tu dah banyak kali naik. Haa, ha. Cuma ha. dia tak dapat bukti. Dia tak dapat bukti. time macam, oh kau dah ha. ada ha. handphone bagai semua kan. Ha. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm hmm, interesting kan. Macam dalam movie tu. <laughs> Serius. So <laughs> lepas tu like, daripada, duduk berapa lama kat lokap? Dua minggu lah, dua minggu dekat lokap. Haa, uh, seminggu. Seminggu pergi duduk uh, lokap and then naik ma first mahkamah. Uh, bicara And then waktu tu Rayman dekat STB hmm. Yuvana juga Sekolah bakti Sungai Besi hmm. And then balik-balik ke Sungai Besi uh, Sungai Besi Dia bawa daripada sana ke Daripada Marang ke Sungai Besi And then Balik-balik uh, ke lokap Tunggu sementara nak Hakim jatuh mahkamah hmm. Dekat lokap ni Aku ingat seorang Gota polis tau hmm. Aku ingat bukan sebab dendam Mungkin ada orang ingat uh, Orang ingat Orang ni sebab Dia sakit hati ke apa kan hmm. Tapi aku ingat dia ni Sebab dia Baik sangat yeah. And then dia yang menjadi turning point untuk aku berubah tau okay. Kenapa aku berubah disebabkan satu kata-kata daripada Corporal Razif ni Nama dia Razif Hamzah Nombor intik dia 161536 Oh ingat eh ah, Ingat ah, Jumpa malam tu first Last selalu lah jumpa dia Lepas bebas tu memang aku cari dia balik tak, like, lah, Masa dalam lah, masa sebelum tu Masa kau dekat nak ke mahkamah Masa selalu jumpa dia Ni se sehari sebelum nak ke Andegini lah Oh Sehari okay. nak ke Andegini And then dia, aku nak bunuh diri sebenarnya dia datang dekat aku. Fikir memang cara nak lari memang tak boleh kan. Nampak getah paip waktu tu. Getah paip dalam lokal. Nampak getah paip rasa-rasa macam nak gantung diri pula kan. Pergi macam, oh, poli, oh, orang boleh tahu kita rasa macam keadaan kita macam tengah gelisah kan. Mungkin dia tengok pada CCTV kot. Dia datang sembang dekat aku. Sembang, sembang, sembang. Satu kata-kata yang aku jadikan penutup akhir buku aku. Aku ada buku peluang kedua. Hmm. Buku tu, kata-kata yang terakhir tu daripada Corporal Razif Hamzah ni. Oh ya. Yeah. Jadi satu nak dengar tak? No, sangat-sangat. Serius, sangat. <laughs> tipu <tiba>, sila kan. <laughs> dia cakap pada aku kan, uh, kita uh, formulkan ayat ayat dia sikit. Dia cakap, uh, "Jad, musibah bukan awal, uh, musibah bukan awal yang buruk dan bukan akhir dalam hidup." Uh, dia cakap ni bukan dia, ayat kita orang tengah sembang waktu tu, uh, "Jad, ni bukan awal yang buruk dan bukan akhir dalam hidup." Uh, tengah sembang-sembang tak, tiba-tiba dia menjadi macam persoalan uh, lah hati. Uh, waktu dengar, waktu waktu dia cakap rasa macam nak nangis. Tapi aku tak nangis kan. Malu aku lah nak nangis kan. Hmm. Dia rasa macam satu aura lah. Uh, nak menangis tu sampai rasa macam semangat kan. Jadi sampai ke Andy ni Sampai ke Andy ni baru aku faham apa yang uh, corporate ni cakap. Apa yang kau faham? Uh, kat sini lah. Lepas apa yang kita buat kesilapan ni. Itulah permulaan hidup kita yang baru. And then uh, kita simpulkan dia kan. Setiap saat, setiap detik dalam kehidupan kita ni Adalah peluang untuk kita Jadi dekat energi ni lah hidup aku yang barulah Sama ada aku nak jadi baik Aku nak pilih untuk jadi baik Kalau aku nak jadi jahat Aku pun boleh pilih untuk jadi jahat Sebab tu manusia ni ada dua pilihan Positif dan negatif Nak jadi positif ke Nak jadi negatif ni Semua pilihan kita sendiri Betul tak? Betul Interesting So mahkamah jatuhkan hukuman apa time tu? Tiga tahun Heritage ni oh WhatsApp masa tu umur 17 eh 17 ah uh, dia kalau ikutkan negeri 21 tahun ke bawah tau hmm. umur 18 pun boleh masuk negeri 19 pun boleh masuk negeri jadi uh, waktu tu uh, bila mana hakim sebut waktu sebelah tu kita orang tak dalam kandang biasa dalam mahkamah tu kan hmm. dia ada macam kandang tu kan hmm. juvana duduk kat luar kandang tu je hmm. sebelah kandang aku bapa aku waktu tu, tu. Uh, sebelah kiri sebelah uh, kiri bekas bini aku okey bila hakim sebut je Mama uh, Muhammad Izzat Daniel bin Abdullah Andai jatuhkan hukuman selama 3 tahun ni Yang Aku pandang sebelah kanan uh, Pandang sebelah kiri lho. Pandang bini aku macam steady kan Pandang sebelah kanan Bapak aku dah menangis lah Menangis sebab tu aku tu duduk juga kat mahkamah tu Merayu-rayu dengan hakim tu jerit Tolonglah saya tolong Tak tahu nak cakap apa dah Tolonglah saya tolonglah saya um, then, Terus campak lah ni huh? Interesting <coughs> Guys Raya dah nak dekat ni Time ni lah korang nak belanja mak kau wow. Dengan isteri wow. kau Kau dah masak rendang raya ni Peti ais kau sekarang mana muat guys Ni peti ais serendah RM98 sebulan Dibuzi pula serendah RM1 je Maksudnya kau bayar RM1 kau dapat peti ais Kau tunggu apa lagi? Tekan di whatsapp kau bawah Mesti ni guys aku tunjuk kau Peti ais ni kenapa kau kena beli Ada smart inverter compressor Memang sangat-sangat jimat elektrik siap ada 10 tahun waranti lagi saiz dia pula 694 liter kau tengok lagi tinggi berapa jom kita tengok dalam dia guys sangat sangat besar ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tingkat guys dan juga kat belah sini ada 1, 2, 3, 4 tingkat Okey, untuk freezer dia pula kalau kita buka ni sama jugalah guys kau boleh tengok ada 1, 2, 3, 4, dan 5, 6 tingkat dan juga ada dua untuk belah sini. Yang dekat sini dia guys bahagian ais dia. Sebab apa? Ada tempat ais dengan air dekat sini Yang paling best ni guys Peti ais ni boleh kontrol pakai wifi Kau boleh guna phone korang untuk on, off, check kalau tak tutup rapat pun boleh Siap ada hygiene fresh lagi guys Yang mana dia akan sedut semua bau-bau peti ais ni Hilangkan semua bau tak kisahlah ikan ke apa Yang paling best ni guys ada pintu rahsia Kalau kau malas nak buka pintu besar Pintu kecil pun boleh Ni kau boleh ambil lah kau nak ambil biskut ke Kau nak ambil gula gula Air apa-apa je lah guys Kau boleh letak lah benda yang senang nak ambil Tak payah pening-pening guys And paling best ada tempat ais dan air guys Kalau korang tengok di sini Tekan bahagian ais hancur Semua ais yang telah dikisar dekat sini guys Macam ABC Kalau korang nak ais yang dah siap besar Nampak tak guys? Ais besar pun ada Dan obviously Air besar. Boleh minum sampai esok Maksudnya kau bayar RM1 kau dapat peti ais Kau tunggu apa lagi? Tekan di whatsapp kau So macam Kau kena tu atas atas kesalahan pecah rumah lah Pecah rumah Bukan dadah Uh, dia kalau polis ni eh, dia dapat satu kes besar dia dah dah, dah dah, tak pandang kes kecil tau. Eh kes dadah kes kecil eh. Hmm dada ni dia ada banyak section. Ah uh, section 12 12 dada seteri antara dada yang paling kecil. Hukuman uh, hukuman dia kemungkinan dalam 6 bulan penjara. And then 39A yang paling besar 39B ah. Ah uh, itu dada yang paling besar lah. Dia sebut 39B ni kemungkinan penjara seumur hidup uh, ataupun sepanjang hayat tu selalunya apa menjual macam tu lah menjual yang berkilo-kilo punya kalau bawah 21 memang tak ada satu hukuman pun yang selain daripada negeri eh kalau bawah 21 dia boleh campak ke sekolah terus bakti bukan maksudnya tu kan semua macam pemulihan kan aha, aha. semua dia like. ha. memang kalau bawah 21 ni memang ringan lah dia tak ada yang dari segi penjara ke apa ha. ada yang kes 39A masuk negeri 39B pun masuk negeri tapi dipecah section tau daripada 39B jatuh ke 39A dia hantar ke Henry Senang cerita kalau bawah 21 ni yang paling berat pun Henry Gini lah Henry Gini hmm. tu yang paling berat lah Eh ada satu lagi sekolah integrity Sekolah integrity ni dah ada dah, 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 dah banduan lah Oh Kami Henry tak ada cop banduan oh, Alhamdulillah Itu yang special Alhamdulillah okay. <laughs> Tapi sekolah integrity tu ada lagi sekarang Puncak Alam Macang oh, Banyak Kesan Alam macam mana ni? Eh? Yang tu tak tahulah apa penilaian mahkamah Mungkin daripada laporan akhlak keluarga kot Okay. Uh, and then uh, tengok kes, mahkamah akan tentukan sekolah di negeri-negeri Tak tahu macam mana mahkamah buat keputusan okay, okay. So interesting is that, okay, sekarang ni macam mana kau boleh kahwin tiba-tiba ke tahun 17? Bila tu, tu memang dah tak sekolah Mem Oh uh, kau tak sekolah Dah tak sekolah, waktu first kali uh, awal tahun ataupun pertengahan tahun Dah berhenti sekolah umur uh, form 4 tu tu Okay. And then, kau sekolah sampai form 4? Form 4. Okay. Masuk umur 17. Uh, jum umur 17. Uh, 16 atau 17 je tu. Jumpa kenangan seorang perempuan ni. Mula-mula fikir apa? Bapak aku cakap apa? Kau kahwin je lah. Kahwin mungkin boleh berubah. Dia tahu aku siada. oh. Dia tahu aku syakadar. Jadi, mungkin dia nak aku berubah. Dia suruh aku kahwin. And then, kahwin umur 17. Tapi, tak boleh berubah juga. Lagi tertekan. Kahwin muda lagi tertekan sebenarnya. Oh, ya? Yeah? Kena mm -hmm. kerja ke? Betul kan, tu? Kalau ada kerja and then ekonomi pun dah uh, sustain kan? Boleh. Tapi kalau macam kita waktu aku dulu tak kerja memang stress. So lah. kahwin dalam keadaan tak kerja? Dengan keadaan tak kerja. Wah, isteri kau time tu pun okey je? Uh, dia kerja. Oh. Waktu dia kerja mall waktu tu. Okey. Hmm. Tapi dia dia setuju lah dia okey je nak kahwin dengan kau. Ha, dia okey. Dia tahu masalah dadah kau? Apa? Dia tahu kau ada masalah dadah? Nak cakap tahu Mungkin dia tak tahu kot sebab aku hmm. tak pernah hisap depan dia, aku tak pernah uh, mengamuk depan dia, uh, mungkin dia tahu lepas aku masuk eh, lepas kita tangkap juga. Okay, uh, interesting. So maksudnya masa kau nak rompak malam tu kau kau pakai dadah ke? Memang uh, selalu pakai lah. Memang dia dadah ni dah menjadi kehidupan harian tau. Tengah-tengah dadah, oh. tengah tiba-tiba malangkan bau eh, dia macam rumah macam ha, tu. Uh. Dia, dia tak ada sebelum isap dah. Sebelum nak pecah rumah tu isap dah. Oh tak ha? Ha? Apa, apa, apa. ha, Biasa kalau air kencing Berapa lama dia tahan dalam sistem badan kita Biar tu tak pasti tu Ada Biar orang kata Kalau batu tujuh hari kot oh. Kalau batu lah Kalau paling ganjang mungkin uh, Ganjang mungkin dalam 40 hari Yang tu tak pasti oh, Okay Mah, Mungkin lain orang apa lain eh. Uh, dia ikut metabolisme kita punya badan yang Tak silap kan Oh ya yeah. Eh? Kerana, uh, kalau kita jadi Sebab dia melibatkan DNA semua ha, mungkin Kita juga tak tak mengejutkan. Okey. So, lepas kau dat, di di kode putuskan masuk negeri itu isteri kau tak cerai eh ah uh, waktu dalam dalam negeri memang waktu dalam negeri dalam dalam negeri okey tapi cerai waktu dah ada anak eh dah ada ha. anak ah cerai waktu uh, apa ni waktu PKP keluar daripada negeri ni sempatlah duduk sekejap duduk sekali andai kita berpisah andai cerai waktu PKP tu lah. Oh, okay. So, masa yang lain, Henry tak cerai ah. Sebab okay. sistem nak naik, mahkamah tu naik, tu naik. Mahkamah nak keluar pada penjara pun susah. Oh, sebab tu tak Memang tak hold eh. dulu lah waktu tu. Tapi macam kau dah accept lah? Uh, belum pergi. Waktu oh, okay. oh. tu memang fikir masa-masa memang tak nak cerai kan. Memang balik ni. Sebab dah anak Ah, uh, Balik ni memang nak hidup sekali lagi, Tapi balik lagi macam susah. Kehidupan awal dulu memang oh. susah. Aduh, lagi-lagi ada title budak, budak yang gini hmm. kan. Memang susah. Ya, yeah. nak tak nafikan macam aku sendiri pun yang tak ada pengalaman masa yang ni. Tapi abah kahwin pun kita kami muda. Maka, kau lagi muda lah. Aku hmm. kahwin umur 23. Pun bagi aku susah. Macam hmm. first year kita nak nak biasakan dah berkahwin tu memang susah. Hmm. So kalau lagi umur 17 aku tak boleh bayang macam mana. Aku rasa lah kan. Mental aku lagi kuat sebenarnya. Kau Wait. rasa macam mana? Mental. Like, mood sebab kau dah hadap benda tu umur 17 semua ke kau tak rasa macam tu? Macam mental waktu lepas keluar benda ni ke apa? Bukan, okay. maksudnya like bila sekarang ni kau dah umur 25, mm -hmm. kau ingat balik apa yang kau dah alami ni dari umur 17 kau masuk ending ni, kau dah kahwin, pressure sebagai seorang ayah time tu semua. Aku rasa mental kau lagi ni ke kau tak rasa macam tu? Tak rasa lagi kot. Tak rasa tak lagi. Tak, tak kan? rasa lagi. Uh. Okay, so boleh cerita sikit masuk ending ni pertama macam ni? Fuh. Ni ada gini, part yang ramai kalau nak cerita memang tengah tunggu-tunggu Mungkin dia orang pun, View pun tengah tunggu part ni Apa Tengok. dia lah part ni lah <laughs> sangat tanya Kan, yang gini ni Salah satu sekolah Dia, dia bawah sistem Jabatan Penjara Malaysia hmm. Bila sebut Jabatan Penjara ni memang teruk lah kan Jadi lagi oh, kami mana? Apa maksud teruk? Uh, bila sebut kehidupan dia Kehidupan ah, okay. dia berbanding daripada sekolah Tunas Bakti Aku pernah pergi sekolah Tunas Bakti Memang aspek aku, oh sekolah Tunas Bakti Yang gini sama dengan STB Ha, jadi bila masuk ni gini, katil tak ada, tilam tak ada, kipas tak ada. Kami hidup berdikari tau. Ha, jadi macam first sekali eh, masuk ni gini, aku kena belasah dengan dua orang, warden. Ini dekat lepas masuk yang gini ada tiga pintu tau. Pintu pertama, pintu kawalan, kedua keselamatan. Keselamatan ni checking in habis. Pintu ketiga, pintu yang membezakan dunia luar dengan dunia ni gini. Okay. Dunia ni gini, bagi aku suasana dekat ni gini, bau dia pun dah lain tau. Hmm. Kalau pergi buat lawatan dapat bezalah uh, di bau dalam dengan bau luar, bau penjara dengan bau dalam kan, bau luar kan. Jadi masuk ke pejabat rekod ni aku kena berlasa dengan dua orang. aku selalu cerita ni kat apa warna? Ah, uh, seorang malaikat maut. Kita orang panggil budak-budak ni, ni panggil mala malaikat maut. Seorang lagi ustaz gangster. Malaikat maut ni sebab apa kita orang panggil tau. Muka dia hitam tau. Yang nampak gigi dia. Ha, uh, yang tu yang ini uh, memang cerita kat apa warna. Dia pun tahu yang warden tu pun tahu aku selalu cerita benda ni. Dia pernah buat satu program Di mana program ni dia anjurkan Tapi aku tak tahu yang dia anjurkan Dia ada dalam Google Meet tu Jadi dia dengar aku cerita pasal dia Oh yeah. <laughs> Dia dengar aku cerita pasal dia Semalam pun dia baru ada chat aku mm -hmm. uh, Dia sekarang dah pindah ke Timbalan Pengarah ADK Selangor mm. uh, dia, Nama dia Cik Hilmi Cik Hilmi dengan Ustaz Samsul Dia belasah aku tu Macam aku ni seolah-olah seekor binatang tau Rasa macam aduh Kenapa masuk kat sini? Sakit Memang sakit Kaki, tangan, kajang Semua kena kat atas muka ni ha, Jadi Bila dah kena belasah tu Nak pergi ke peja Blok Di mana kita orang blok menumpang Blok jebat Blok jebat ni memang blok yang paling Ditakuti kat negeri ni Orang kata orang panggil bilik asingan Sebelum nak masuk ke blok-blok lain Kena singgah dulu kat blok tu 7 hari je kat blok tu 7 hari tu pun Memang tak nak datang dah blok tu Oh memang sakit Se uh, Nak jauh dia Boleh kira 2km Besar ni ke ni Yang ni besar Memang besar ha, 2km Nak jalan tu Kita orang kena jalan itik Siapa yang paling Last kali jalan itik Kena sebat Atau bahkan Menggunakan pipe PVC Woi, kita orang Belum berlumba Belum berlumba Tak nak Tak -ta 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 nak duduk last kali kan Memang koyak Habis lutut ni And then masuk je Dekat blok jebat Kita orang tak tahu pun tu blok jebat tapi bila dah lama-lama duduk dengan ni Baru kita orang tahu tu blok jebat Blok yang paling budak-budak negeri tak nak masuk Memang takut blok mana budak kalau buat salah Buat ada uh, dekat gaduh ke apa Memang kena duduk kat bilik, uh, bilik tu Kalau panggil, kalau tengok cerita warna bilik gelap Tapi dia tak sama dengan cerita uh, dengan bilik gelap tu pun Jadi masuk dekat blok tu Hari pertama kita orang kena Warden minta keluar kaki Kita orang pun blur Kenapa kena keluar kaki kan? Masuk keluar je kaki Pernah tengok bersih penjara macam? kau besi punya yang besi lokap besi lokap okey okey ni besi lokap ni kaki kita dia keluar kaki oh, bilik orang macam tu ah bilik bilik macam tu dia orang, dia orang bukan macam asrama-asrama biasa macam penjara sebiji macam penjara oh. and then keluar kaki ni daripada dalam dalam sel hmm. keluar kaki warden seorang datang pijak kaki dia pijak tak sakit lagi pijak ni dia letak macam tu je tak nak bagi kita tarik ke dalam tau nak bagi lock oh. so seorang lagi warden datang bawa paverisi sebat sebat dekat tapak kaki ni Aku waktu tu Allah Allah Baru Inah ingat Tuhan waktu tu Baru dia tiba Ya Allah Ingat Tuhan Sebelum ni tak pernah ingat Tuhan Dia tiba kena sebab ingat, uh, ingat Tuhan 30 sebatan uh, Lepas uh, 20 tanpa henti Mula dia sebat 20 Sebab-sebab 20 Dia pergi ambil air Dia jiruh kat kaki kita Nak bagi lagi pedih 10 lagi yang balance tu Ibarat macam 20 Lebih kali ganda lagi Pada yang sebelum ni Jadi 30 satu hari Kena duduk kat situ tujuh hari Setiap hari macam tu Ah, ha, Itu orang panggil ration Ration ni salam pengenalan lah Budak-budak negeri semua bajet rasa tapak kaki ni Ah ha, Salam pengenalan dengan warden warden Jadi benda ni pun aku rasa macam ah, Aku tak nak masuk negeri ni ah, tak nak masuk Tak nak masuk blok asingan lagi ha, ah, Tu dia cakap lah Kalau tak nak jumpa Tak nak datang sini Tak nak kena Jangan buat masalah ha, Dia cakap yang tu Dua mm. ratus puluh Sebatan tapak kaki Kita keluar Besi aku ramai waktu tu Dalam enam orang Budak-budak baru yang sampai ke negeri kita orang keluar Semua jalan terencuk-encuk Ya yeah. Dengan pegang slipper PVC Jalan terencuk-encuk tu Itu yang First lah Dekat negeri ni Salam perkenalan Sikit baru tu baru sikit ke, yeah. <laughs> Kalau macam Masa mula-mula Dekat pagar ketiga tu kan uh -huh. Yang tu dia bantai sebab apa uh, Yang tu Pun, pun macam Memang seorang akan kena Kira uh, Dia random lah Oh Random macam well, Niat order tu nak gurau Mungkin nak gurau Tapi gurauan dia orang tu Memang kasar lah yang ha, tu random Kalau jumpa Tapi ramai semua yang kenal malaikat maut ni ha, Kalau jumpa sakit ha, Sebab tu malaikat maut Jumpa dia memang sakit Jumpa hmm. dia memang sakit hmm. Tak, tak yang... tahu bila akan jumpa ha, Itu aku jumpa lagi tau Aku jumpa lagi waktu dekat blok kasturi Blok kasturi ni Pohon ni yang selama 6 bulan uh, Tak cukup Bau 6 bulan Tak cukup lagi 6 bulan kat ni Kena duduk kat blok kasturi ni Aku jumpa lagi malaikat maut ni Waktu tu kami duduk dalam keadaan polling Ah, uh, Orang panggil rock call Okey, Rock duduk, duduk dalam keadaan mesila kan. Aku dapat satu pensil. Aku lukis lah gambar dekat dekat mozek. Lukis gambar. Waktu jalan ada mozek. Yang blok tu ada mozek. Lukis gambar. Uh, gambar waktu gambar orang lidi. Uh, contohnya gambar bapak aku. Gambar mak aku. Gambar family aku lah. Anak aku. Aku lukis lah. Orang panggil budak-budak negeri panggil masuk air. Masuk air. Rindu keluarga. Memang kita selalu buat macam tu lah. Lukis-lukis-lukis. Malaikat uh, malaikat maut tu lalu kat depan depan jejak tu. Lalu kat depan sel tu, dom tu kan. Besi penjara tu kan. Oh kalau dah masuk ke story pun mesti besi penjara juga. Uh, dia, dia dia tak dia tak a uh, saya cakap besi penjara tu tak sama lah dia jejak orang panggil jejak. Jejak ni boleh muat lagi ah jari jejak. And then dia lalu kat jejak tu dia dia nampak aku. Orang lain semua dah diam lah. aku tak tak perasan orang lain diam. And then uh, eh, kau buat apa? Ada dia panggil aku New Zealand sebab aku fak kampung aku Fedda kampung New Zealand. Oh ya. Yeah. Ah uh, dia ingat nama aku New Zealand. Eh kau buat apa New Zealand? Lepas tu jadi macam blur kan. Blur ada uh, dia suruh kau bangun, kau bangunlah. Lepas tu suruh budak tepi. Tepi yang tengah duduk tu eh, tepi semua budak tepi. Tepi dia tengok aku uh, kau lukis apa tu? Ah, uh, saya lukis orang lidi. Kau buat apa lukis tu? Ni ingat sekolah bapak kau dia kan tu. Oh dia cakap macam tu dah nak nangis lah. Hmm. Sekarang ni aku nak kau padam tapi tanpa menggunakan tangan dan kaki. Hmm. Tu fikir Lepas aku nak lap guna badan Nak lap guna badan kan Eh Jilat jilat Dia suruh jilat Aku, Fuh, aku jilat lah macam anjing <laughs> <laughs> Aku jilat orang tengok Ooh, Tu peristiwa yang Sedih lah Malu satu Sedih satu kan Ya okay. mm. Kalau macam tu blok yang kedua, enam bulan pertama blog Blok kasuri So ah. yang tu macam mana? Bilik dia tidur ramai-ramai ke macam ni Dia dom, Ah, memang tidur ramai-ramai Kalau dulu, blog oh. blok kasturi ni je dorm ah, dom And then blok tua, blok-blok lain lepas pada 6 bulan Kita orang boleh buat pilihan tau Sama ada nak masuk ke unit akademik, pancaragam, agam, uh, sekolah agama kan, kan Kita orang boleh buat pilihan ke mana kita orang nak pergi Jadi lepas pada 6 bulan ni uh, Dom lain yang lepas selain daripada blok kasturi ni Dom uh, blok lain semua sistem sel tau Di, di mana sel ni cukup uh, uh, muat untuk 10 orang sahaja jadi lama tu 2018 tak silap uh, Andy jadikan sistem dom. Oh. Uh, bagi aku sistem dom ni lagi sakit kepala. Oh ya. Yeah. Kita nak kena jump, bercampur dengan ramai orang. 60 orang. Satu dom tu 60 orang. Hoi hari-hari ada gaduh lah. Oh ya. Yeah. Hmm, hari-hari memang kes gaduh dekat Andy memang tak pernah putus. Uh. So maksudnya dekat Harry Gini ni gaduh ni normal lah. Normal lah. Okey. Kalau so, betul itu. lah cerita Juwana yang kita tengok tu. Ha, okay. gaduh dia orang gaduh dalam uh, dalam dom. Memang dalam dom tu ada satu uh, CCTV, setiap dom ada CCTV dorm. Hmm. Jadi CCTV tu tak adalah dapat detect semua kawasan dalam dom tu. Hmm. Ada tempat-tempat blind spot. Jadi tempat-tempat yang tak nampak ni dia orang buat uh, a lah Jadi biasanya ke belakang-belakang memang selalu gaduh. Apa pengalaman yang kau paling ingat sekali dengan yang ni? dia pengalaman ni ada dua lah ini gini pengalaman pahit dengan pengalaman manis kan pengalaman pahit ni waktu aku dekat tuah tau Akademik. nak nak ambil nak ambil akademik. waktu ni aku dah memang struggle nak ambil SPM waktu tu jadi uh, kita orang hidup dalam sistem dom seorang buat, buat masalah semua kena okey waktu tu aku tengah study tengah study buat buat baca buku kan baca buku buat latihan tiba-tiba bunyi kedebak kedebuk kedebak kedebuk lagi-lagi waktu tu aku incas aku incas ni aku ketua dom ni puh lagi sakit aku kena semua yang dalam dom tu kena guling atas tak aku dengar cik saya tengah baca buku je asal dia ai tak kira tak kira keluar sekali keluar sekali kena guling atas tak sampai muntah hijau muntah hijau ni baru boleh masuk dom Muntah keluar nasi tu tadi kira lagi Muntah betul-betul pening tu Baru boleh masuk dom Oh dia nak kau muntah Nak muntah juga Sampai muntah baru boleh masuk dom Oh itu yang pendek tu yang cakap pengalaman pahit Gila <laughs> yeah, intense eh Muntah muntah keluar nasib Nampak muntah nasib pun dia tak kira lagi tau Yang ha, ni pengalaman manis uh, Waktu ni dah last Last kali tahun terakhir ada lah kat negeri ni kan Kita orang sambut hari raya ramai-ramai hmm. ha, Sambut hari raya Dia perasaan gembira campur sedih tau uh, Gembira sebab nak bebas lah Memang uh, last tahun Last kopek orang panggil Last kopek raya uh, And then sedih kenangan dengan kawan-kawan itulah kawan-kawan yang kita orang kenal kita orang hias dom kita orang buat uh, dom tu macam rumah tau kita buat macam rumah terbuka hari raya boleh buka uh, buka ni tau da, pintu dom ni terbuka dan pintu dom depan pun terbuka Okay. orang panggil buka wing jadi dom sana boleh datang masuk tengok dom ni hmm. uh, dom sini boleh masuk kita boleh pindah-pindah lah. dan masing-masing pun hias masing-masing masing-masing uh, hias dom masing-masing jadi macam-macam kita buat Kita buat susun uh, drawer jadi meja makan Kita buat mikrofon guna kertas Macam-macam itu kenangan uh, pengalaman manis lah Budak budak ni ni kreatif tau yeah. Dia orang buat ampayan Dia buat hanger tu Guna uh, kertas Dia gulung-gulung kertas Dia orang buat hanger oh, Hanger baju Hanger baju Ampayan ni Kan ampayan hmm. Yang panjang tu kan Dia orang potong plastik gula Dia orang gulung-gulung plastik gulung Dia orang tarik-tarik Jadilah tarik, tarik. tali tu panjang Jadi satu tali panjang Ah, ha, jadi tali tu pula kuat untuk sidai baju. Yeah. Ha, itu <laughs> Interesting eh. Memang kreatif. Sabun dia orang boleh ukir. Okay. Sabun tu buat nama. And then hmm. Pula, orang panggil tali udang. Yang plastik gula jadi tali udang. Orang panggil tali udang kan. Dia orang buat uh, bentuk udang. Bentuk patung lah. Hmm. Aku sampai sekarang aku buat balik lagi benda-benda tu. Harta yeah. kazanah tu. <laughs> yeah. So maksudnya 3 tahun tu tak boleh keluar langsung pada pagar tu. Dia mm, kalau ikutkan siapa yang banyak aktiviti bolehlah keluar boleh keluar mewakili sekolah negeri ni. Ada macam kat sekolah luar juga. Maksudnya apa tu? Uh, keluar Besukan pergi sekolah-sekolah lain bersukan. Oh, ada eh. Ha. Uh, Suma uh, Suma tahun 2018 tak silap. Ah uh, tinju dia pun heading dapat emas. Oh. Uh, ha Suma. Banyak ramai-ramai ramai yang dapat keluar tapi yang mewakili sekolah negeri ni. Ha so kiranya tak ada outing lah, kan? Au timo tak ada, ada eh. So kalau macam parents datang melawat ada ke? Apa? Ada ke istilah parents datang melawat? Ah, parents boleh datang melawat setiap 2 minggu sekali lah. Oh, selalu juga eh. 2 minggu sekali. Masa melawat dia sama macam penjaga 45 minit. Aku kalau hari raya, aku tak bagi keluarga aku datang. Kesian, ramai keluarga yang datang daripada ah utara, pada timur, semua datang beratur kat situ seawal 5 pagi tau. Subuh lepas subuh tu dia orang beratur, yang beratur tu pun belum tentu boleh masuk pagi. Macam aku bapak aku beratur daripada subuh, hari raya yang lah kat negeri ni kan. Beratur pada subuh petang baru, baru dapat masuk. Jadi lepas tu aku tak bagi ada bapak aku datang melawat. Dia tu jumpa pula 30 minit je. Ah um, melawat pula 30 minit je tu yang b -b bapak aku tak datang lah raya yang selepas tu. Oh so tapi macam bulan-bulan biasa dia datanglah. Ha? Bulan-bulan biasa aku 6 bulan sekali. 6 bulan sekali 6 bulan ataupun 3 bulan sekali Tak ingat lah 3 bulan sekali macam tu lah Bapak aku datang melawat Okay faham um, So kalau macam dekat Hennigan ni Ni korang belajar apa sebenarnya? Dia macam-macam bidang Kita ada orang Kita orang ada kimpalan Sekolah agama uh, Akademi uh, Pacar agam Wet skill uh, Sukan tinggi juga Jadi Masing-masing Muatan eh Tinggi juga muatan Ada orang jauh Itu yang ada orang itu yang kita orang boleh pilih tau. Sama ada nak masuk akademik ke boleh pergi ke akademik. Dia akan duduk blok akademik. Kalau nak masuk sukan dia akan campur dengan blok bengkel. So ada blok-blok dia. Blok tua blok akademik. Sebelum je tu orang tahu dah ni budak-budak belajar. Hmm. First kali aku masuk pancaragam tau. Aku minat muzik. Satu lagi ada orang kampung aku. Ada orang kampung aku yang mana kita orang kenal kat kampung. Ada dekat dalam negeri ni. Okay. Ha, jadi bila aku rasa macam aku nak masuk. Pancaragam mungkin ada backup lah ada payung orang kata kan ada payung tak lah kena buli kan Sampai dekat Pancaragam hari pertama yang aku duduk kat blok Pancaragam aku ingat ada orang kampung boleh pakai dia kan? orang kampung buli aku orang kampung tu sendiri buli aku oh ya yeah. eh, jujurlah aku cakap aku memang tak malu nak bercerita aku kena buli memang dulu sebelum aku nak sampai ke uh, last tahun aku duduk di aku jadi checker aku memang kena buli teruk kena campak dua drawer baju drawer baju tu kena basuh aku seorang-seorang Aku memang kena bully dulu Ada orang kampung ni lagi teruk Sampai Sepawu mati lah nak kena bully Ya yeah. Bully dia orang ekstrim Ini aku pun nak cerita memang Dia orang bagi cerita tau Ini untuk kesedaran budak-budak Kalau buat salah Masuk yang ni Inilah yang dia orang akan kena Okay Dekat yang ni Nak dikatakan Memang paling sakit lah bully Aku pernah masuk STB Pernah masuk yang ni kan Okay Jadi bully yang ni Bully yang ekstrim Di mana dia orang target Di tempat-tempat yang mati satu orang panggil cicak. Cicak ni tumbuk dekat alkum ni. Dia orang betul-betul ayun, dia orang bagi cross dekat alkum ni tau. Kau kena kena afkat tu, af, uh, afkat tu, kena afkat kat sini. Lepas tu ulu hati. Ulu hati ni, dia orang buat dia suruh kita baring. Dia orang pijak menggunakan tumit tetap. Pijak ulu hati ni, bukan dekat perut ni, perut boleh tahan nafas lagi. Tak tak masuk kan kat sini betul-betul. Oh, aku kena kat sini aku Efek dia, dia jadi macam nak telan alio pun sakit. Nak makan nasi lagi lah. Tak makan nasi dalam dua hari kot. Susah nak makan nasi. Kena kat sini. Ni tempat yang. Rasa macam putih. Shuk. Rasa macam pitam. bang -bang sejuk je badan. Pitam. And then. Uh, shoot dekat rusuk ni. Hmm. Dia, orang, dia suruh kita plank. Dia shoot. Shoot guna keting. And then. Uh, yang satu lagi dia shoot dekat dada. Uh, dada ni dia orang panggil penalty. Dia, dia sepak kat sini. Ni tempat empat benda ni dia boleh cerita. Yang lain tak boleh nak cerita. Banyak lagi benda yang lagi teruk. Empat benda ni je boleh cerita lah kan. Itu pun yang boleh cerita dah pening dengar. <laughs> Ada lagi teruk tapi tak boleh nak cerita. Tak lah. boleh nak cerita lah. So macam tapi macam memang bahaya sebenarnya kan. Kalau tunggu sini semua tu kan. Uish, mati tu. Oh. Boleh mati. Waktu aku kena tu, aku minta sangat kat Tuhan, ya Allah matilah aku, matilah aku sebab tak tahan, tak sanggup nak kena ni. Tengok orang sebelah kena, oh. Sakit Itu time aku ni, ya Allah Sakit buat aku. sini lah kira. Ah, sini yang buat. Waktu tengah-tengah kena tak mati pula. Kena adab lah sakit tu. tak. <laughs> <laughs> ya Allah. Mati pula. Aduh. Ya. Yeah. Okay, okay. Oish, oh, memang sangat-sangat interesting. So, kau asal kau boleh akademik? Uh, ah, dia kena cakap bahawa ni kau kena kecam pasal SPM tak ada value. Ah, betul tak? betul, betul, betul. Bagi aku, SPM ni sebagai satu pasport hmm. untuk menentukan siapa kita di masa akan datang. Lepas kita sekolah ni ke mana kita nak pergi hmm. jadi aku waktu tu ada matlamat aku lepas aku bebas daripada ini aku nak sambung belajar aku nak ada diploma aku nak ada degree kan aku nak jadi nak jadi pegawai tentera ke apa semua kan aku ada matlamat aku jadi kalau aku tak ambil akademik matlamat aku takkan tercapai aku takkan dapat sambung belajar aku rasa macam uh, hidup aku hanya sekadar, sekadar ni uh, faham ramai ke budak-budak yang -budak yang dah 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 orang kata Keluar Sambil belajar, sama belajar uh, Bekerja kan Jadi Aku ada laluan aku Aku fikir Lagi satu Bagi akulah Bagi aku memang Ilmu ni sangat penting Sebab apa tau Sebab dulu Waktu aku, aku check balik Kita balik-balik Sebelum masuk energi ni Aku tak ada Tak ada ilmu tau Tak pergi sekolah Jadi bila tak ada ilmu Kita mudah nak terjebak Dengan benda-benda yang Bodoh ni orang kata kan Jadi bila dah ada ilmu Kita dapat membezakan Yang mana baik Yang mana buruk jadi bila dah ada ilmu ni, ilmu ni akan guide kita untuk maju, mm. untuk teruskan kehidupan kan. Ha, jadi, kalau nak cakap daripada video yang kita tengok viral mm. yang Yusuf kena kecam pasal ni. Mm. Aku boleh cakap aku tak setuju lah apa yang kau cakap tu kan sebab mm. mungkin daripada video pendek aku tengok tapi aku tak tengok lagi video panjang kan. Yeah. Jadi SPM ni memang sangat berharga hmm. I see, faham. Mm. So, tak apa untuk untuk video tu nanti kau tengok kat TikTok aku cakap dia kan. Okay. Video aku pin tu nanti kau okay. tengok video tu. Okay so bila kau dah pilih tapi kalau kau ber, kau cakap kau pilih akademik kenapa sebelum tu pilih pancaragam? First kali uh, dia cakap ya, terdetik aku nak ambil SPM mak aku datang melawat. Mak aku datang melawat aku and then dia tanyalah apa buat dekat dalam kan. Dia tahu dekat dalam ni ada SPM uh, dia cakap lah tak nak ke semua uh, ambil SPM balik dia tanya dia tanya je macam macam, macam tu ke aku kata aku pergi ke macam hmm, tengoklah dulu macam ni orang dah lah tak belajar susah nak masuk ke uh, akademik kan Cuba lah dulu dia cakap dia macam nak sangat aku ambil SPM hmm. jadi bila balik ke dom aku check balik dia aku apa yang benda mak aku nak kan sebab aku balik memang first orang yang aku nak bagikan mak aku First kali aku nak tengok yang gembira dengan kehidupan aku ni mak aku hmm. Aku check balik and then kita tengok balik Mak aku bangun pagi Hantar aku pergi sekolah naik motor And then bapa aku sampai follow aku nak tengok aku masuk sekolah atas sekolah Dia driver bus sekolah tau Dia tanya cikgu-cikgu dia masuk pergi kat sekolah tu dia tengok aku Dia nak tengok aku ada tak dalam kelas Sebab dia memang dengan laporan aku tak pergi dalam kelas Aku check balik And then aku ambil akademik Nak ambil akademik memang susah Akademik dekat The Line Gini Kena kena jalani satu ujian dinasti, Ujian pemilihan untuk dihantar ke negeri And then waktu ujian tu aku gagal. Bila aku gagal, aku dah macam putus harapan lah kan. Tiba-tiba aku terfikir rasa nak buat macam surat. Aku tak tahu lah surat rasmi ke tak rasmi ke. Aku hantar je kat pegawai. Hmm. Tapi mungkin pegawai tu nampak aku punya effort yang aku nak ambil akademik. Ha, barulah dia masukkan aku ke akademik. Ha, itu yang first kali aku gagal banyak. Bila gagal kan, Aku study last minute Aku memang suka Sekarang dia orang tengah SPM kan hmm. Seminggu nak SPM aku study gila-gila babi hmm. Aku tak tahu Yang try waktu tu Try aku tak tak banyak A Dapat SPM oh, Alhamdulillah tiba-tiba 5 A Aku pun yeah. tak boleh nak fikir Uish, Betul ke ni Aku pun tak percaya Mak bapa aku pun tak percaya Yang aku dapat 5 A yeah. Waktu nak pergi ambil uh, Slip SPM kan uh, Aku tak tahu lagi Berapa punya result Okay And then nama aku tak sebut Tak sebut tak sebut kan And then dalam kategori 5A tu Yang dia orang sebut orang nama waktu tu Yang ada A saja Dia orang akan panggil ke depan okay. And then dapat ambil sleep dengan cikgu lah kan Jadi nama aku tak disebut Mungkin aku ingat nama aku kena ambil uh, sleep Sleeper saya aku kena ambil dekat pejabat je kan Tak ambil dekat pentas ni kan Tiba-tiba hmm. nama nama aku kena panggil hmm. Itu yang macam ish ada A lah Ada A <laughs> <laughs> Kenapa Okay macam hmm. Bapak aku waktu tu Wih Itulah first time aku tengok bapak aku menangis. Menangis sebab akan gembira. Kalau sebelum ni menangis sebab kecewa, selalu aku tengok. Jadi waktu tu aku rasa macam, Bapak aku boleh uh, uh, dia cakap apa dekat aku? Abah tak sangka, uh, abah ab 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 tak sangka uh, awak boleh dapat A. Dia uh, cakap macam, Uish, aku lupa kan? Tapi nak cakapnya, usaha je. Orang nak tengok usaha kita. Betul tak? Menjadah-wajadah siapa yang berusaha, pasti akan berjaya. Kita usaha. Walaupun aku ni aku cakap aku bodoh lah. Dulu memang aku bodoh. Tak sekolah. PT3 tak ada. PMR tak ada. Kan? Tapi aku usaha. Aku usaha nak. Yang uh, kata nak dapatkan A. Aku ada target. Jadi aku letak target aku. Walaupun aku bodoh. Tapi aku usaha. Hmm. Sebab aku pegang dengan satu kata-kata tau. Uh, sekiranya. Kita berusaha. Seperti mereka yang berjaya. Tidak ada apa yang dapat menghalang kita. Untuk berjaya seperti mereka. Hmm. Jadi aku usaha je. Apa, macam mana orang lain usaha. Aku usaha. Jadi Alhamdulillah tak sangka lima A. Itu yang aku sambung belajar sekarang. Oh, lepas tu bila... Kiranya -kira spend tu tahun terakhir eh? Dekat... Uh, tahun terakhir. Okay. Uh, ada balance lagi dua bulan aku nak bebas. Eh, sebulan lagi nak bebas. Uh, bulan 12 aku bebas tak silap. Eh, dalam berapa hari je nak bebas. Oh. Kira habis kertas, aku dah boleh fikir balik lah. Haa, uh, macam tu. Okay. Mm. Guys, raya dah nak dekat ni. Time ni lah korang nak belanja mak kau dengan isteri kau. Kau dah masuk rendang raya ni. Peti ais kos sekarang mana muat guys Ni peti ais serendah RM98 sebulan Di Muzi pula serendah RM1 je Maksudnya kau bayar RM1 kau dapat peti ais Kau tunggu apa lagi? Tekan di whatsapp kau oh. Mesti guys aku tunjuk kau Peti ais ni kenapa kau kena beli Ada smart inverter compressor Memang sangat-sangat jimat elektrik Saya ada 10 tahun waranti lagi Saiz dia pula 694 liter kau tengok Bagi tinggi pun aku Jom kita tengok dalam dia guys Sangat-sangat besar Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam Tingkat guys Dan juga kat belah sini Ada satu, dua, tiga, empat tingkat Okay, untuk freezer dia pula Kalau kita buka ni Sama juga guys Korang boleh tengok Ada satu, dua, tiga, empat, dan lima, enam tingkat Dan juga ada dua untuk belah sini Yang kat sini dia guys Bahagian ais dia Sebab apa? Ada tempat ais dengan air dekat sini Yang paling best ni guys Peti ais ni boleh kontrol pakai wifi Kau boleh guna phone korang untuk on, off, check kalau tak tutup rapat pun boleh Siap ada hygiene fresh lagi guys Yang mana dia akan sedut semua bau-bau peti ais ni Hilangkan semua bau tak kisahlah ikan ke apa Yang paling best ni guys ada pintu rahsia Kalau kau malas nak buka pintu besar Pintu kecil pun boleh Ni kau boleh ambil lah kau nak ambil biskut ke Kau nak ambil gula gula Air apa-apa je lah guys Kau boleh letak lah benda yang senang nak ambil Tak payah pening-pening guys And paling best ada tempat ais dan air guys Kalau korang tengok di sini Tekan bahagian ais hancur Semua ais yang telah dikisar dekat sini guys Macam ABC Kalau korang nak ais yang dah siap besar Nampak tak guys? Ais besar pun ada Dan obviously Air biasa Boleh minum sampai esok Maksudnya kau bayar RM1 kau dapat peti ais Kau tunggu apa lagi? Tekan di whatsapp kau Lepas tu um, Kau keluar Hendrik ni betul kau sambung belajar terus lah? First kali ni aku duduk dalam estate uh, sebab tak tahu nak pergi mana dengan duit tengah tak ada kan. Aku dengan estate maksudnya uh, duduk dalam satu tempat pendalaman. Ah uh, kira aku balik kampung hmm. aku dengan kalau nak bawa di ke tempat lain memang tak ada duit lagi kan. Hmm. So aku cari kerja. Kerja men SGumput dalam dalam uh, satu kilang Samdarbi dekat Temeluh. Hmm estate Kerdau orang panggil. Okey. Aku memang perjalanan tu pisahkan diri daripada lah. Uh, memang pisahkan diri dengan keluarga Sebab uh, Tak nak duduk kampung Mak abad pun aku faham uh, Sebab aku tak nak duduk kampung kan hmm. And aku duduk dalam tu Waktu tu aku tak ada phone lagi Phone uh, Phone kamera memang tak ada Aku pakai phone Nokia 3310 hmm. Untuk ber Untuk call dengan keluarga kan Jadi itulah First kerja aku Aku mesti rumput Mesti rumput kat kilang And then ada satu Projek Di bawah Menteri Belia Sukan uh, Mantan uh, Projek di bank Kuning Orang panggil uh, Syed Sadiq YB Syed Sadiq kan jadi dia anjurkan satu projek di Bank Kuning. Aku pun tengoklah dekat dekat bini aku waktu tu bini aku suruh minta dapat kerja dekat dia nak pergi satu kursus terminal tractor operator untuk pergi kerja di Westport. And then dok join kursus tu, aku tunjuklah aku punya komitmen yang baik, semua disiplin yang baik. Tiba-tiba aku diserapkan di uh, dalam tim beli mahir. Aku pula bantu-bantu orang untuk pergi bekerja. And then pergi kat Westport kerja tak sampai berbulan, aku serap beli mahir, aku masuk dalam beli mahir. Tiba-tiba uh, tengah-tengah dalam beli mahir tu aku dapat belajar. And then aku berhenti beli mahir. beli mahir aku buat kerja sambil belajar. Aku bersuka, uh, belajar and then aku bantu beli mahir. And then itulah starting aku belajar. Alhamdulillah. So bila kau duduk estate tu kau duduk isteri kau terus Ada lah. orang duduk dengan isteri. Okay. Uh. Okay so bila keluar daripada handigari tu proses dia macam mana tu? Full. Uh. Nak cakap. Kehidupan ni susah. Dia... Uh, kesilapan memang kita boleh nak ubah. Memang kita boleh ubah. Kita buat silap, kita boleh perbaiki balik. Tapi maruah, maruah keluarga kita, maruah kita yang tercalar memang susah nak ubah. Ha, sebab tak tahu lah, itu memang lumrah kehidupan. Kesilapan kita boleh ubah, maruah kita yang tercalar ni memang susah. Jadi nak cakap persepsi mas, uh, masyarakat, persepsi masyarakat terhadap pesalah juvana ni memang waktu tu tengah Orang kata budak negeri tak boleh berubah. Sekali sampah sampai bila-bila pun sampah. Jadi nak hidup tu dengan kawan-kawan macam nak tak nak layan kan. Satu lagi bekas penagih dadah ni. Dia ada satu jiwa sensitif tau. Di mana kalau dia rasa macam orang. Dia, dia overthinking. Sebab tu cakap dadah ni overthinking. Dia nampak macam orang tu lebih kurang layan, tak layan dia sikit, dia akan jadi fikir macam-macam. Eh, dia ni tak layan aku sebab aku penagih dadah ke? Dia ni tak layan aku sebab aku budak dengan kan? Jadi macam ada satu perasaan tu tu yang aku bawa duduk dalam estate tu tak siapa kenal uh, tak ada siapa kenal uh, jadi nak lahirkan kekuatan tu pun memang ambil masa lah uh, nak, nak sebelum cakap kat media sosial kan uh, itu memang ambil masa lah banyak lagi benda yang aku hadap kena kecam semua benda itu normal you saya pun kena kecam <laughs> nah nak nak lagi makan nana <laughs> makan nana <laughs> aduh so kiranya macam apa yang membuatkan kau muncul di media sosial? Uh, okay. Waktu tengah belajar, waktu tu tengah PKP. Sebelum waktu belajar, waktu sebelum aku sama belajar, aku dah pergi ceramah ke sekolah-sekolah di bawah projek Reben Kuning ni lah. Uh, Kuning ni hantar aku pergi sekolah-sekolah untuk ceramah. Jadi waktu PKP tak boleh kita tak boleh pergi mana-mana kan. Jadi membuatkan aku rasa macam mula buat video ni satu hobi tau. Memang aku, minat buat video Kan berminat buat video uh, Member aku lah cakap Ijat kau tak nak ke buat YouTube ha, Itu yang aku starting buat YouTube I Buat YouTube And then Tak ada Memang tak ada sambutan Tak ada view semua kan Buat dekat TikTok TikTok ni memang Kita nak cari branding kita Memang dekat TikTok lah kan hmm. Buat TikTok tiba tiba viral Tak tahu pun video tu viral hmm. uh, Itu yang Buatkan aku terlibat dengan media sosial ni Okey, hmm. So kawan yang suruh Mula-mula lah Kawan suruh Untuk share Kau punya jenis lah kira. Ah, Betul Okey, So like Macam mana kau bina kekuatan Tadi kau cakap like Nak bina kekuatan Tak ambil masa yang lama kan yeah. Tapi macam mana Apa yang kau boleh cakap Dekat orang-orang yang ada Masalah confidence ni Untuk naikkan orang punya confidence macam, Aku sekut memang ekstrim lah Sebab kau bawa nama Henry Geni. So hmm. maksudnya in order untuk kau bawa kekuatan untuk hadapi kecaman muncul ke media sosial dengan nama Henry Geni ni susah sebenarnya. Hmm. So sebelum kau muncul social media, kau ada kau dah kau dah hadap lah masalah kau tak confident tu. Nak cakap dulu aku seorang pemalu lah. Hmm. Memang malu kalau nak berdiri dalam kelas pun malu. tahap macam tu, berdiri dalam kelas pun malu kan. Tiba-tiba boleh berdiri di depan orang ramai kan. Aku tak tahu macam mana uh, kekuatan ni, dia akan lahir dengan sendiri apabila kita ada satu tempat tujuan kita. Uh, dia macam kita nak naik basikal lah. Kalau nak naik basikal, dulu, dulu waktu kecil kan, mesti kita target tiang api. Hmm. Eh, jom lumba sampai tiang api sana. Hmm. Uh, siapa menang kan, uh, siapa depan dia menang. Uh, macam tu, contoh, contoh macam tu kan. Jadi aku aku cek balik, aku tengok balik. Aku jadikan tiang api tu sebagai tujuan aku. Matlamat lah. Kalau aku tak naik basikal tak kayuh basikal ni takkan sampai dekat tiang api tu kan so ada matlamat yang aku nak kejar uh, aku aku nak ibarat aku ni ibarat macam ni tau uh, tebas yang semak samun ni aku tebas semak samun ni nak bagi laluan dekat adik-adik aku yang nak bebas daripada yang ni uh, macam tu lah ibarat aku macam tu aku nak bantu bekas banduan ataupun bekas juvana dia tak, eh, tak nak kehidupan dia sukar macam aku lepas keluar Daripada yang dia gini. Aku nak uh, dia orang terima bekerja dengan mudah. Alhamdulillah sekarang uh, aku tengah buat satu projek hmm. untuk budak yang negeri bekas banduan bekerja di Post Malaysia. Hmm. Jadi aku akan hantar budak-budak yang -budak negeri ni bekerja sebagai customer service dekat Post Malaysia. Oh, uh, right. uh, jadi aku nak buka laluan dekat budak-budak yang -budak negeri sebab aku rasa susah. And then waktu itu, rasa susah keluar pada yang tu, rasa macam nak balik-balik ke negeri. Balik-balik nak isat adah balik kan. Sebab kehidupan memang susah. Nak kerja susah semua benda kan tak nak kerja mesin rumput kan nak juga kerja rilek-rilek uh, sikit kan hmm. memang susah jadi aku tak nak dia orang rasa susah and then dia orang balik-balik ke hendigini ada orang dua kali masuk hendigini ya yeah. bebas masuk balik hendigini sebab dia orang cakap kehidupan kat luar ni memang susah baik di hendigini makan tanggung tidur cukup hmm. <laughs> uh. oh so macam bila susah tu hidup luar tu boleh tak kau cerita apa pengalaman yang susah sebenarnya Paling susah eh. antara yang kau ingat lah yang paling pahit ke? Pengalaman yang paling pahit kan? Uh, kat luar ni kan? Kehilangan kawan lah. Itulah bagi aku yang paling pahit kan? Macam so, mana tu? Rasa mula-mula lepas keluar tu kita yang kawan-kawan yang kena tangkap tu tak nak kelawan sekali dengan aku. Orang oh, tak nak kawan dah? Kawan-kawan yang kena tangkap pun sekali dulu pun keluar daripada hari tak nak kawan dengan aku. Ha, jadi macam tu. Keluar first sekali memang Kehidupan aku dah tak tentu arah waktu tu. Dengan pekerjaan tak ada kan. Memang aduh ya Allah. Ni kalau aku buat balik ni. Tak dapat apa yang aku nak ni kan. Memang rasa macam. Aku pernah menangis lah. Memang pernah nangis. Rasa macam. Kita lost di kita yang dulu tau. Rasa macam tu. Bukan lost. Mak Maksudnya macam kita tak ada. Uh, kita punya circle macam dulu. Uh, jadi aku hidup aku seseorang je waktu tu. Seseorang kan? And then. Bila dah. Dapat sikit-sikit, uh, barulah datang sikit-sikit. Uh, faham tak? Bila dapat sikit-sikit, datang lagi sikit-sikit kawan-kawan. Allah gantikan kawan-kawan yang lama tu dengan kawan-kawan yang baik. Uh, itu rasa macam hikmah lah. Semua di hikmah kan? Betul. Sebab hmm. macam kalau aku hilang kawan-kawan lama tu pun, kita tak tahu sebenarnya influencer baik ke tak pun untuk kita kan? Hmm. Mungkin juga influencer yang Allah nak bagi yang baru ni sebenarnya lagi better pun. Betul. Kan? Uh -huh. So, mungkin sebab tu kau kena hadap yang fasa tu lah. Sebab fasa hmm. yang nak ditapis tu masa aku punya case uh, SPM baru-baru ni kan yang mm. nak tengok full context yang sebelum di tu mm. Um, ramai yang um, sebab sebelum ni kan aku dah muncul social media sebelum case ni lagi jadinya bila case ni jadi ramai macam follow-follow aku macam tak adalah berpaling muka tapi dia macam question aku usah ni kan ada yang unfollow ada yang unsubscribe tapi Kat situ lah Allah Tapi sebab ramai juga At the same time Yang mesej aku cakap Oh so aku dah tengok lah Video asal Aku faham je Sehingga aku cuba sampaikan Semua mm. benda-benda tu mm. So at least Kalau orang Bagi aku lah Kalau orang tu Dia dah buat keputusan Sebelum dia buat research kan mm -hmm. Eh siapa yang viral kan Apa Apa dia punya muslihat adab apa Apa dia punya goal sebenarnya mm. Dah viral kan semua And then Yang Kenal aku sikit lah kan And tengok yang percaya eh, dah, dah buat keputusan Untuk percaya mm. Dia tak kisah Maksud aku sebenarnya Hmm. Kalau orang tu betul-betul dia -betul, the value message aku sampai ke dua sebelum ni kan. Mesti dia akan cakap eh takkan aku susah macam ni. Mesti ada ada cerita di sebalik tu kan. So, so ambil lah. So tu benda yang aku rasa interest, interesting juga. Hmm. So podcast kau apa cerita? Dia dah bergerak ke dah berhenti? Macam Kau buat podcast ke? Memang buat podcast sekarang tengah... Masih berjalan tak? Masih berjalan tapi tengah standby untuk final exam. Jadi macam... Oh, Aku, aku, aku dah last Aku diploma. Okey, so so bulan ni kan exam kan. Ni dah uh, bulan ni apa bulan 2 kan masuk bulan 3 uh, bul uh, ni nak masuk bulan 2 kan. Bulan 2 ni dalam seminggu lagi belajar dah final exam ah. Okey, so dah sekarang kau buat apa keperluan harian? Harian kerja, uh, kerja sekarang sambung belajar Dalam masa tu aku jual baju. Sekarang tapi ha, memang kalau orang tanya buat apa aku cakap jual baju ah ha? uh, kedai baju and then sambil-sambil tu buat tok macam-macam ah. Okey. And then aku buat satu uh, projek untuk bantu belialah. lah. Uh, aku kerja juga, juga benda aku buat. Dan hmm, untuk oh. Belia lah. Untuk generasi akan datang. Aku ada satu persatuan. Uh, Belia Bestari. Apa tu? Uh, Belia Bestari ni. Uh, fokus kami untuk. Belia bersikulah. Generasi yang kat luar ni. Yang mudah terlibat dengan dadah. Kita orang ambil dia. Uh, untuk dihantar. Kalau dia orang tak ada SPM. Kita hantar di, untuk dikemahiran. Uh, Suka bantu dia untuk. Teruskan hidup lah kira. Haa betul. Ramai yang tak ada SPM. Rasa macam malas nak kerja kan. Right? Tak ada peluang untuk. Bekerja kan hmm. Jadi Yang mana tak ada SPM tu Kita orang ambil hmm. Kita orang Adakan dia Macam uh, SKM uh, oh, Jadi Oh faham hmm. So Macam mana kau boleh buka kedai Dia Dia Rezeki lah Orang kata hmm. uh, Satu hari jumpa Dengan kawan-kawan Yang minat dengan Bisnes kan uh, Jadi Itulah terlibat dengan Bisnes hmm. So maksudnya Itu kira full time lah uh, Kalau ikutkan full time Memang uh, Full time memang Kedai baju ni dah kan Kedai baju lah uh, tapi Boleh tak cerita sikit promo ke eh, Mana tahu ada orang nak okay, ambil. Kalau nak beli baju Kita orang ni buat sublimation okay, uh, okay. Nak sulam Nak print baju lah kan Design pun memang kita orang buat Kalau nak Nak cari kedai baju Boleh tarik dekat I, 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 ni, IG S Printing S Printing E-L-L-S uh, Tu jarak printing uh, Dekat okay. Pandai Indah So nak buat baju memang uh, Kita orang banyak buat baju lah Oh so kira selalu Kedai-kedai korang ni macam yang sell supply dekat macam sekolah-sekolah tu. Ah, so, ah. Uh. Oh, okay, so, okay. Buat baju banyak banyak baju program tau, banyak baju event. Ah, uh, ah. Malaysia. Orang ada bawa keluar brand ni? Ada. Okay, ah, uh, okay, Alhamdulillah. Jesse, Jesse. Ini yang terbaru tengah buat keluar di Sugam. Jesse, kain ah, uh, kain Lekra uh, 280GSM. zaman sekarang ni, eh, uh, oversize uh. bagai tu kan? Eh. Uh, ah, betul. Kau, Kor korang jual live Tita shop? Eh, Tita shop lah, ha, jual yeah. tak? Tapi tak tak selalu. Talk banyak eh. banyak dengan juangan kawan-kawan promote dekat IG kalau ada orang nak beli beli ah ya. ha, tu tak okey yang eh, live TikTok ke tak ke lagi di... lagi okey live dekat TikTok tapi, tapi tak sekarang aku memang a hmm uh, si. mm masih-masih petang je biasa orang buat live malam-malam kan hmm. kita orang malam a uh, petang tu nak kerja pula rasa macam letih live jarang hari like, Sabtu ke apa kita orang live ha. aku nampak video tadi kat TikTok ke IG ke kau, kau belilah silat eh? buat silat tu pun Kau main belajar silat ke saja? Saya saja kalau oh. ikutkan kan belajar tu daripada kecil. Okey. Tapi bukanlah belajar sepenuhnya lah. so video tu saya saja lah. saja okay. kau macam serius ni. Macam. Kau kau silat Yusof? Aku pernah belajar. Pernah Tapi belajar. Ya. aku tak adalah. Aku naik satu tali Oh, oh. daripada tali hitam mula-mula kan. Ha. Ay, putih Oh. Selang Tapi tak ingat. <laughs> Kekuda ingat ah. Selain <laughs> benda tu aku aku tak berapa ingat sangat ah sekarang. Mm. Um, apa yang kau rasa kau boleh bagi tahu dekat budak-budak yang Okay lah Kalau kau boleh cakap dengan diri kau yang dulu Kau akan cakap apa? Benda, senang cerita macam ni Benda yang paling menyesal Adalah dalam hidup aku kan Salah dah Salah dah menyesal Menyesal sebab kita bazirkan masa remaja kita. Kalau ikutkan kan kalau aku contohnya 3 tahun tu aku tak masuk ni kan. Banyak benda aku boleh buat dekat dunia luar ni. Faham tak? Kawan-kawan aku dah ada macam-macam lah, umur 25 kau lah, tengok macam kau dah okey. Aku baru nak terkayu-kayu kehidupan aku ni. Faham tak? 3 tahun tu kita bazirkan masa. Waktu bagi akulah kita masuk ni kan. Uh, and then barulah nak merangkak. nak ambil SPM dalam ni kan. Jadi Uh, benda yang paling Menyesal dalam hidup aku adalah Aku kenal dadah uh, Kenal dadah ni ya Allah Tak tahu betul Orang tua-tua cakap Dadah pengusnah anak bangsa Orang tua-tua sendiri Dah cakap pada kita Tapi aku tak nak Tak nak Tak nak uh, Dengar kan Jadi pesanan aku Jangan sesekali Dekati dengan dadah uh, Bencilah dadah Bukan penagihnya uh, Kita benci dadah Bukan orang yang Esat dadah tu Aku dulu Aku pernah Nak cakap ejek Bukanlah ejek dia rasa macam tengok-tengok orang tua-tua yang Isak ladar yang jenis heavy-heavy punya kan hmm. Aku cakap dalam hati je Kenapa dia jadi macam ni Best kisah isak ladar, sekonok dadah Sebelum aku isak ladar Cakap macam oh. tu Aku cakap dalam hati je tu Tiba-tiba kena kat batu hidung sendiri Rasa sakit dia macam mana hmm. <laughs> Cakap dalam hati Benda lah dia ni isak ladar kan Tengok dia menggeliat sen Apa apa yang seronok sangat dengan dadah ni kan hmm. Sekali kena kat batu hidung sendiri Memang Allah kau anak sulung Sulung Aku duduk dengan keluarga angkat Mak bapak aku dah tak ada lah Daripada kecil lagi Oh so yang berbesar kau ni keluarga angkat Keluarga angkat Allah ha. Allah Kalau ikut kan Keluarga angkat tu nak buang aku bila-bila masa kan Aku dah menconteng arang kat muka dia banyak kali dah Malu dengan orang kampung Kalau dia nak buang aku ni Nak alau aku daripada rumah bila-bila masa ke Aku pernah lari rumah tapi dia cari balik Dia cari balik aku Jadi Itulah aku rasa Allah pinjam ke aku satu keluarga yang sangat baik Hmm. Kau ada adik-adik angkat jugalah? Adik-adik tak ada. Aku uh, so, satu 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 anak tunggal orang kata. Uh, dia orang, dia orang tak ada anak. So kiranya mak ayah kau yang asal kau ingat lah? Ingat. Uh, dia meninggal waktu aku dah jadi tiga jadi dah kenal lah. Oh dua, -dua orang. Uh, seorang meninggal waktu aku tengah kecil, mak aku lah yang aku paling ingat. Oh, wajah ada semua benda lah, mak aku. Umur dia jadi tiga. Oh, so wish Allah sayang kau ni banyak ujian Kau ni kehidupan spesifik kehidupan orang, normal so bila kau dapat keluarga angkat tu macam mana dia datang rumah anak yatim tu uh, dia macam ni waktu aku lima bulan keluarga aku ni keluarga kandung aku memang nak cakap orang paling orang, or, or, orang susah lah orang susah kan jadi wat, dengan kesusahan dia tu dia tak nak tengok anak dia menderita. Dia hantar. Dia bagi anak-anak dia dekat uh, keluarga angkat. Jadi, uh, aku satu, tiga, uh, satu, dua dengan empat. Satu, dua dengan empat semua sekarang dekat keluarga angkat. Yang nombor tiga ni je duduk dengan nenek kandung aku uh, sekarang. Uh, jadi, satu, dua dengan empat ni semua dekat keluarga angkat masing-masing. Jadi, adik aku. Adik aku yang paling bonsu. Memang kita orang lost contact tau. Tak tahu. Aku hanya ada dia punya sijil kelahiran bebas daripada hari ni dengan bekal sijil kelahiran tu aku cari dia cari-cari-cari dia susah and then ada satu NGO yang nak tawarkan uh, untuk cari uh, adik aku ni uh, jumpalah adik aku dekat uh, Macang Tanah Merah dia orang tengok balik uh, ni Juzaili uh, bapa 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 uh, bap sebelum aku mak aku ni ada kahwin lain kawin dengan orang lain kan Nijeri ni. Jadi orang cari Nijeri ni ada kat Macang. Ah uh, dah meninggal juga Nijeri tu. Adik aku ni ada kat Macang. Jadi tahun 2022 tak silap uh, dapat raya sekali lah. Dia okay. betul-betul hmm perut kuat kan. Hmm rasa macam wish. Betul <laughs> <laughs> Dia pun tak pernah tahu yang aku ada, dia ada abang. Oh dia, dia tak pun tahu. Tak tahu pun aku ni abang dia. Dia ada abang, yang dia tahu dia ada kakak seorang je, Puteri Natasha. Kakak tu adik aku lah. Hmm. Dia, dia dia tahu tu je dia tak tahu yang puteri Natasha ni ada abang. Hmm. Ha, yang itu yang aku pun boleh jumpa dia seronok lah. Hmm. Tak tahu banyak lepas aku bebas benda ni tu kan. Allah tunjuk satu persatu Allah nak bagi kat aku. Aku tengok ish, rezeki macam ni kan. Itu banyak dapat anugerah macam-macam yang tak pernah aku fikir pun. Yang tak pernah ada dalam cita-cita aku. Hmm. Tak pernah ada dalam aku punya lakaran kehidupan kan. Tiba-tiba Allah bagi satu-satu-satu. And then uh, jumpa dengan Ustaz. Uh, Ustaz Ustaz cakap Ustaz Don lah Ustaz Don Daniel Oh Ustaz Don Daniel uh, ni aku ada program Jemputan TV uh, Astro Oasis yeah. uh, Dia cakap hikmah di, di sebalik musibah uh, Allah nak uji kita Sebab Allah nak sayang kita lah Orang lain lain orang lain ujian dia Macam kau kau ada ujian kau Betul tak Macam aku aku ada ujian aku Macam tu lah So Apa lah hikmah Ataupun mus, uh, Hikmah di sebalik musibah Yang kau, kau rasa kau dapat belajar Pada benda ni Daripada so far Pengalaman hidup kau Yang kau boleh share kita orang Aku tengok daripada Dua segi lah Uh, Dia macam ni. bab kata... Uh, ini yang aku cek balik. Kan? Kalau kita belajar daripada pengalaman... Kita akan dapat pengajaran. Kalau kita belajar daripada buku... Kita akan dapat ilmu. Hmm. Uh, betul, <laughs> betul tak? Betul. Kita belajar daripada buku, kita dapat ilmu. Betul. Belajar daripada pengalaman, kita akan dapat pengajaran. Jadi, Allah nak mematangkan fikiran kita lah. Sebab tu ada pengalaman. Bagi aku... Uh, Susah jugalah pengalaman ni memang aku nak kena hadap. Kalau dulu memang susah nak hadap. Tapi bila-bila tengok balik, cek balik. Oh, tersenyum seseorang tau. Hmm. Oh, macam ni, macam ni, macam ni. Bila nak jadi lagi kali kedua. Kita dapat macam jalan penyelesaian tau. Faham tak? Nak jadi lagi, nak datang balik macam kisah lama. Kita dapat beza dah. Kita dapat berfikir dah. Jadi, pengalaman yang datang ni. Sebagai satu uh, orang kata pelajaran juga untuk aku macam tu. Ha. harap-harap untuk kita semua juga Betul. Mm. sebab contoh macam Allah Allah buat tu buat tu untuk hadirkan guna podcast ni untuk kita siarkan video ni. Hmm. Macam mungkin kita fikir pengajaran untuk kita tapi mungkin ada yang tengah tengok ni mungkin dalam masalah yang sama. Hmm. Nauzubillah. Ha. Ataupun yang tengok ni memerlukan kata-kata budeng -kata kau yang buatkan hmm. dia orang pun dengan masalah dia orang yang jangan hmm. sendiri sebab dan bagi aku masalah ni subjektif Bagi kita mungkin kecil kalau masalah kita ni hmm. Tapi kalau orang lain yang hadap Dia rasa benda tu besar hmm. kan So hmm. mungkin dapat memudahkan dia orang Sebab tadi cerita bila kau cerita pasal Ada orang angkat semua tu kan Macam Kan aku cakap awkward dan jumpa kan Aku pun ada bapa aku kawan dua tau dulu So aku ada Kira mak is, Kira isteri pertama dia ada anak So aku dengan anak-anak dia orang ni macam awkward tau Padahal ada adik-adik kan Dia rasa macam Lepas tu bapak aku pula orang Pakistan mm. So dia Adik-adik aku ni Mengata orang Pakistan kan diorang, Dia orang Dia memang besar Pakistan lah mm. So dia orang kan kerja kat Dubai Itali, So bila video call tu Rasa macam Pelik tau Dia macam Dia ada adik, adik lah Tapi dia rasa macam Tak tahu nak cakap Perasaan tu pelik sikit Selepas mm. lah uh, Mak aku ambil adik angkat seorang juga mm. So aku ada adik angkat pula Satu Mak ni kau seorang Aku dengan kakak oh. Tapi Mak aku pun Sebab kita orang Dah besar time tu Dah, sekolah, dah masuk sekolah pendengar Mak aku macam ada hmm. hmm. orang offer anak Macam kes kau lah Orang offer dia, dia orang tak mampu kan So, mak aku ambil um, Tu mak aku membesarkan adik kita orang ni Sampai hmm. baru je dapat warga negara Sebab ni anak orang luar Orang luar Orang oh, oh, oh. dapat baru je minggu lepas kita orang pergi Petera jaya, jaya Dapat kelulusan warga negara hmm. InsyaAllah dapat lagi 2 minggu buat IC macam tu Boleh, dia sekarang umur apa? Dia sekarang umur 13 Tiga belas tahun Tiga belas tahun Faham faham Interesting kan mm -hmm. Okay thank you Izzat Sebab hadir kepada podcast Baik, kan? Terima mm. kasih sebab sudi jemput So yelah insyaAllah semoga podcast ini bermanfaat untuk semua InsyaAllah Thank you Izzat sebab datang Semoga Allah mudah urusan kita semua Ada kata-kata terakhir tak? Ada satu Okay, okay Ni last lah daripada aku kan mm. Jika kegagalan yang kita cari Itulah yang kita akan jumpa pada masa hadapan Tapi jika kejayaan yang kita cari Usaha perlu diteruskan Tiada benda bulat yang datang golek, tiada benda nipis yang datang melayang. Semua dengan usaha, bila kita usaha dan terus usaha, usaha insya-Allah kita pasti akan berjaya. Okey, Itu saja Yusaf. Oi, semangat. Ayuh <laughs> <laughs> mancha kata terak ya. Eh? Okey guys, thank you so much. Boleh komen kat bawah sampai lagi yang kau nak tengok. Up uh, and boleh komen apa-apa soalan kau orang. Uh, kita jumpa kat pokok kata. Assalamualaikum.